Terima kasih kepada semua, semua yang dapat, dapat. bersama Zoom uh, boleh uh, terus uh, memaklumkan kepada rakan-rakan ya -rakan, eh. kita ada tu iklan yang nanti saya minta kepada untuk kita terus memanggil lah rakan-rakan yang masih dalam on the way masuk ni tapi kita ada limitasi masa Insyaallah kita akan teruskan program. Untuk maklumat semua, program pada malam ini adalah merupakan siri forum menjelang PRU ke-15 Siri yang ketiga yang uh, dijalankan secara bersama uh, oleh Institut uh, Darul Ihsan Dengan kerjasama dengan bersama Forum Ekonomi Manusiawi, PEM Dan juga rangkaian wadah uh, pepias Abim Selangor, Salwa Selangor dan pihak EYG dan program ini kita uh, apa tu secara perbincangan maya melalui aplikasi Zoom selain daripada itu kita juga broadcast di dalam Facebook di uh, Facebook uh, Ideas Selangor dan juga YouTube www.youtube.com/ideaslangor. Yeah. Jadi uh, kita cuba mana manfaatkan program malam ini sebaik-baiknya untuk uh, apa tu mendapat konten uh, dan juga perbincangan pada malam ini dengan tajuk Kosmopolitan Islam dan Kepimpinan Melayu Wacana Ilmu dalam PRU. Jadi uh, sebelum saya serahkan kepada Prof uh, <coughs> Prof Dr Sadiah Sa Muhammad uh, apa tu yang sekarang ini adalah timbalan pengerusi Forum Ekonomi Manusiawi dan beliau juga adalah Prof Sa'adjung daripada Unisel. Uh, inilah saya maklumkan sebesciket uh, bahawa program kita pada uh, malam ini insyaallah akan uh, merupakan siri yang ketiga seperti mana yang telah pun saya sebut tadi. Jadi kepada hadirin dan hadirat yang mempunyai soalan uh, boleh uh, terus nanti dialukan untuk bertanya uh, apa tu apabila program kita sedang uh, apa apa sesi soalan nanti ataupun boleh juga um, apa letak soalan anda di ruangan chat. Jadi bagi mereka yang mengikuti di um, di uh, forum media sosial seperti Facebook dan juga YouTube boleh juga diletak di ruangan chat nanti insyaallah pihak uh, studio akan uh, mengemukakan soalan tersebut uh, kepada prof uh, saat melalui ruangan chat di dalam Zoom. Tadi kita dah bagi pihak Institut Darul Ihsan, kami cukup amat mengandungan luka lah kehadiran semua. Terutamanya terima kasih kepada uh, Prof. Dr. Tadjul Nasdi daripada UCSI. Uh, saya sampaikan salam Prof. Dr. Ridwan Osman juga kepada Prof. Tadjul dan juga Pak Nurul Izzah. Uh, dia tak dapat hadir bersama. Uh, Kebetulan betul, uh, ada urusan-urusan selain daripada itu, uh, apa ni dalam minggu dua ni uh, ada keuzuran oleh ibu beliau lah di Ipoh. Uh, jadi dia belah banyak berulang alik di sana. Selain daripada terlibat dalam banyak program-program. Jadi disampaikan salam lah kepada semua. Dan uh, saya ingin menjemput lah semua yang hadir pada hari ini dan juga di dalam forum nanti untuk uh, apa ni boleh tengok siri-siri kita yang lepas. Kita telah buat siri yang pertama Um, apa tu um, kita menyentuh soal bajet yang tak jadi kemudian siri yang kedua kita menentuh, menyentuh menyentuh tentang undi 18 dan pada hari ini kita sedikit akademik tetapi saya fikir wacana ini kita bawa secara uh, santai dan sesuai dengan general pendengar di luar sana insyaallah untuk itu saya jemput prof uh, Sa'diah untuk mengemudi forum kita pada malam ini dengan segala hormatnya prof Okay, the floor okay. is yours ket okay, terima kasih banyak uh, Saudara Khairul Arifin daripada EJ uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh uh, bagi pihak penganjur uh, saya ingin mengalu-alukan kedatangan semua uh, hadirin dan hadirat pada malam ini yang bergabung uh, sama ada dalam Zoom ataupun uh, di media sosial Facebook dan juga YouTube uh, menggalakkan kedatangan semua uh, mungkin ada yang daripada overseas juga ya um, dan saya mengalung-alungkan um, ahli panel kita pada malam ini uh, Sebelum itu kita sepatutnya ada Ustaz, Ahmad, Ustaz Dr Ahmad Zaki ya, untuk Memberikan sedikit kata-kata uh, pengantar tapi saya uh, menerima uh, Mohon maaf uh, dari beliau dan menyampaikan salam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh kepada hadirin Sekalian kerana beliau tidak sihat. Ha, sekarang pun ada Takut juga ya Covid ni. Uh, tapi harapnya bukan Covid lah. Um, dan kita mengalung-alungkan um, uh, juga uh, um, Profesor Dr. Muhammad Tajuddin Muhammad Razdi uh, yang sangat uh, terkenal dengan tulisan-tulisan beliau. Ya, Saya percaya uh, ramai yang dah baca uh, penulisan beliau. Dan kita juga mengalung-alungkan kedatangan Puan Nurul Izzah Uh, yang saya rasa tidak perlu diperkenalkan lagi tapi saya akan baca sedikit uh, profil uh, beliau dan kita juga um uh, ada sebagai ahli panel saudara Muhammad Faisal Abdul Aziz Presiden uh, ABIM yang sekarang ini berada di Pakistan dan he's trying to to, to join us ya um beliau dalam perjalanan daripada Lahore uh, menghadiri himpunan beliau um dan his dalam perjalanan menuju ke Balochistan. So so we hope uh, kita, uh, beliau boleh join kita soon ya. Um, jadi sebelum kita pergi mengupas tajuk yang yang uh, penting ini yang menjadi um, mungkin um, antara wacana penting dalam pilihan raya mana-mana uh, pun dan terutama pilihan raya ke-15 ini, pilihan raya umum ke-15, uh, izinkan saya saya memberikan sedikit um, pengenalan um, walaupun saya percaya kedua-dua ahli panel ini uh, tidak perlu diperkenalkan lagi tapi uh, Dr. Muhammad Tajudin Muhammad Rasti merupakan anak kelahiran Seberang Perai eh sama tahun pula kelahiran dengan saya Prof uh, tahun 1962 adalah seorang profesor dalam bidang seni bina di UCSI University Kuala Lumpur dan beliau mempunyai pendidikan awal di sekolah St Mark Butterworth dan di SMJK Hualian Taiping. Ya, beliau mempunyai kelulusan sarjana seni bina dan sarjana sains seni bina dari University of Wisconsin, USA dan Dr. Tajuddin uh, dianugerah PhD dalam bidang yang sama dari University of Edinburgh, Scotland. Dan beliau menjadi ahli akademik sejak tahun 1987 uh, dan telah menghasilkan 50 buah buku seni bina dan enam buku politik, pendidikan dan sosial Dr. Chathai telah memenangi empat anugerah penulisan kebangsaan dan beliau telah menghasilkan lebih 500 tulisan media sebagai kolumnis di The Star, Utusan Malaysia, Sinar Harian, Sinchu Daily Borneo Post dan Free Malaysia Today dalam isu-isu politik, agama, sosial dan pendidikan Ini sangat menarik, uh, saya dah baca beberapa uh, dan uh, antara yang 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 terkini juga yang saya baca ialah tentang tokoh pemikiran um, pemikiran tokoh uh, Ustaz Sidik Fadil ya yang saya rasa uh, tidak begitu menjadi um, wacana um, yang perdana tetapi uh, mungkin Prof Tajudin boleh uh, memberikan sedikit pencerahan dalam uh, mengenengahkan pemikiran ini uh, dan saya rasa sesuai dengan tajuk ini dan um, Nurul Izzah Anwar lebih dikenali sebagai Puteri Reformasi, merupakan mantan Ahli Parlimen Kawasan Permatang Pau dan kini uh, diumum sebagai calon PKR Pakatan Harapan untuk PRU15 bagi Parlimen Permatang Pau uh, dan beliau telah berkhidmat sebagai Ahli Dewan Rakyat selama 3 Penggal sejak tahun 2008 Sebelum terjun ke arena politik, Nurul Izzah telah berjaya memperoleh sarjana dalam hubungan antarabangsa dengan penghujusan Asia Tenggara daripada School for Advanced International Studies, John Hopkins University. This is something new that I know, Nurul Izzah. Sebab saya ingat um, beliau merupakan lulusan Universiti Tenaga Nasional Unitens sarjana muda dalam kejuruteraan elektrik dan elektronik. That that lot of people knew because um, masa tu Izzah dapat tu. Um, terkait dengan peristiwa uh, reformasi ya. Uh, uh, dan sejak tahun 2011 beliau membawa tujuh um, RUU per, secara persendirian ya ke ke parlimen. Uh, banyak sekali lah dan uh, dan saya rasa um, boleh Google uh, profil beliau uh, dan mengetahui um, kerja kerja yang yang dilakukan, banyak uh, inisiatif yang dilakukan sementara Semasa menjadi uh, ahli Parlimen ini, tapi ada satu yang yang menarik um, perhatian saya ialah sebuah projek uh, untuk meningkatkan kemahiran wanita dan kajian kemiskinan multi dimensi Permatang Pauh 2021 yang mana kajian ini dikepalai oleh Profesor Fatimah Kari, sahabat saya. Uh, pakar tentang kemiskinan. Uh, multi dimensi Malaysia dan ini menarik perhatian saya kerana uh, um, di Forum Ekonomi Manusiawi, kita amat perhatian sekali tentang isu-isu kesenjangan dan ke kemiskinan. Ya? Uh, dan inisiatif ini, program beliau sedang melibatkan uh, NGO berbagai ya, isu pendidikan dan lain-lain entiti untuk um, um, men -men menjalin atau membangun uh, satu ekosistem yang, yang efisien dan mandiri uh, dan mampan. Untuk yang ketiga, Saudara Muhammad Faisal Abdul Aziz merupakan seorang aktivis tokoh belia yang hanya mahu diperkenalkan sebagai uh, alumnus undang-undang UIA dan presiden angkatan belia belia Islam Abim. Dia ni orang bukan orang politik. Jadi dia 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 humble sangatlah dia dia kalau Nurul Izzah ada banyak profil diberikan kepada saya dia pelajar pejabat uh, Puan Nurul Iza tapi um, uh, Mama Faisal ni bagi itu je tapi kita tahu beliau seorang yang hebat pandangan dan inisiatif yang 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 sangat-sangat refreshing dan um, banyak mempunyai soal uh, pemikiran uh, dominan yang berada dalam masyarakat uh, dan ini termasuk usaha-usaha merapatkan hubungan pelbagai agama dan kaum di Malaysia dan sekarang dia berada di, di Pakistan uh, menghadiri himpunan belia ya. Dan saya uh, meremang juga meroroma terima video uh, belia bercakap uh, di hadapan 50,000 belia ya. Jadi kita merasa bangga tentang tokoh uh, belia daripada Malaysia ini. Um, Okey, uh, sebelum kita mulakan, saya ingin memberikan sedikit background ya. Ada satu kajian yang penting um, yang dijalankan um, oleh Dr. Muhammad Ali Hanafiah Nur Asyid daripada Universiti Melaya dan, dan kajian ini uh, dijalankan untuk sampel uh, pengundi uh, 18 hingga 29 tahun yang kebanyakannya pengundi pertama dan ada satu uh, yang menarik perhatian saya uh, mengenai persepsi dan ideologi politik anak muda 83% anak muda kurang setuju atau tidak setuju bahawa politik Malaysia telah mencapai tahap kematangan 72% anak muda setuju atau sangat setuju bahawa perpaduan berteraskan Melayu Islam dalam kalangan parti politik adalah sangat penting demi menjamin kestabilan negara manakala selebihnya kurang bersetuju. Um, dan 60% anak muda bersetuju dan sangat bersetuju bahawa bilangan ahli parlimen kerajaan yang bukan berbangsa Melayu Islam melebihi 50% tidaklah menjadi masalah buat mereka selaras dengan semangat demokrasi dan um, 42.9% anak muda berpendirian bahawa perjuangan tertinggi dalam politik perlulah berpaksikan kepada kesamarataan untuk semua kaum diikuti dengan um, kebebasan dan keterbukaan sebanyak uh, 25% agama 25% dan bangsa dan kaum 50%. Jadi ini sangat menarik kerana kita merasakan bahawa um, kalau di peringkat umur kita ni prof ya ataupun 40-an kita merasakan bahawa uh, isu kaum dan bangsa itu Sangat-sangat penting. Tetapi kita melihat uh, kaji selidik ini dan dan ini mungkin mungkin true for the sample only ya. Kita tak boleh generalize juga mungkin mungkin di di luar bandar, mungkin lain ya. Mungkin sampel yang berlainan mungkin dapatan yang berlainan. Tetapi ini membayangkan bahawa uh, isu kaum dan bangsi itu sudah uh, agak berkurangan tapi agak tinggi, masih tinggi lagi ya. Dan uh, sekarang ini sudah hangat banyak isu ya. Tetapi mungkin ini wacana yang yang penting dan forum. Uh, Siri Forum daripada IDE yang dianjurkan ini bersama dengan Abim Selangor dan juga Forum Ekonomi Manusiawi ingin mengangkat ya nilai ilmu itu ya ingin mengangkat nilai ilmu dan saya ingin memetik kata-kata um, Imam Syafi'i uh, barang siapa yang menginginkan dunia maka hendaklah dengan ilmu Barang siapa yang menginginkan akhirat maka hendaklah dengan ilmu, barang siapa yang menginginkan keduanya maka hendaklah juga dengan ilmu. Jadi untuk memilih juga perlu ilmu. Saya mulakan dengan uh, Profesor Tajuddin uh, Apa yang Prof Tajuddin maksudkan ya? Uh, saya saya memilih tajuk ini kerana kerana um, saudara Faisal telah mengangkat perkataan ini dalam Muktamar ABIM baru-baru ini dan uh, Prof Tajudin juga mungkin telah mengikuti juga wacana ini. So uh, dari pandangan Prof sendiri apa apa yang boleh kita maksudkan dengan kosmopolitan Islam itu? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera pada semua. Sebelum saya menjawab soalan tu, saya nak tengok juga apa ni nak komen sikit pasal yang tinjauan yang dikatakan buat tu. Uh, saya sebenarnya bukan favorite sangat tentang servis dan tinjauan ni saya lebih suka kepada partisipan uh, apabila dia ber, berada dalam kumpulan itu uh, menjawab uh, all these soalan on a piece of paper ni uh, banyak masalah dia. Sebab yang saya lihat dalam peristiwa Jawi uh, Gamis, uh, gabungan Islam, mahasiswa Islam telah membuat kenyataan tentang kalau tak dihentikan isu Jawi ni di kalangan orang-orang bukan Melayu, maka mereka macam uh, uh, threaten uh, uh, ugut tentang Mei 13. Jadi ini adalah anak-anak muda. Dan juga saya teringat uh, tentang seorang mahasiswa di Sabah atau Sarawak yang membuat uh, salut Hitler tu. Semua orang tak berapa kisah. Tapi saya yang kisah saya kata. Macam mana yang orang macam ini dalam Facebook kata nak bunuh semua orang Yahudi. Eh? jadi tak kenal pun apa ni siapa-siapa yang Yahudi siapa wanita siapa kanak-kanak tapi dia setuju nak bunuh semua Yahudi. Jadi this aspect of uh, apa nama Islam. yang yeah, mengatakan bahawa Islam tu kita kena protect uh, uh, ataupun in, in whatever manner. So so this this kind of narrative, huh? Narrative bahawa Islam ni perlu di uh, di protect dan juga uh, semua ni adalah enemy musuh. Dan inilah bawa kepada apabila dikatakan kosmopolitan uh, oleh uh, saudara Faisal saya pun very excited dan saya pun membaca kesemua apa nama uh, summary of kata, kata kerja yang di uh, yang dibentangkan uh, uh, oleh uh, conference tersebut. Jadi saya boleh simpulkan di sini bahawa kosmopolitan yang disebutkan tadi ada dua aspek sahaja dan mungkin tak sebut satu lagi aspek. Aspek yang pertama apabila dikatakan kita bercampur dan sebagainya itu adalah aspek sosial. Eh? A cosmopolitan from social perspective. Dan kalau kita lihat kita muamalah dan kita mesti dari sudut ekonomi kalau tidak macam mana kita nak nak membina, nak bergerak dan sebagainya. Jadi kebanyakannya disebutnya adalah dari sudut aktiviti bersama dan dan berada dalam kesamaan. Yang saya risaunya adalah aspek spiritual. Aspek spiritual ni adalah bagaimana perasaan kita kepada the other. Banyak kita belajar Islam sebagai satu kotak. Saya selalu kata dalam pendidikan kita masalah kita, kita mengajar kotak. Jadi bila kita buat kotak tu, kita define dia punya boundary, tu kita duduk dalam kotak. Jadi bila kita duduk dalam kotak tu, kotak tu menyelamatkan kita daripada musuh-musuh yang kita kata musuh. Macam lipas, kita letak dalam di bawah satu kotak, dia selamat. Masalah dia dalam 4-5 hari dia matilah dia nak cari makan tu ha, jadi ini yang menjadi masalah apabila kita belajar apa-apa ilmu pun tak kira architecture, engineering, agama, tak kira apa agama, kita kita belajar uh, membuat kotak dan kita duduk dalam kotak. Sepatutnya kita nak belajar itu kotak tapi kita duduk luar kotak supaya kita boleh ubah kotak tu mana-mana kita nak pergi dan kembangkan dia dan sebagainya. So this aspect of pendidikan dalam Uh, negara kita adalah satu benda yang serius sampai ke PhD. Ya, apabila saya tanya soalan yang lebih luas, maka itu menjadi problem. So aspek spiritual, maksud saya contohnya dalam uh, tulisan Sidiq Fadil yang saya sebut apabila dia katakan bahawa kita bukan saja perlu tolerant, tolerant kepada perbezaan. Kita kena kita kena terima dan kita kena bergembira dengan perbezaan sebab itulah apa nama Allah telah uh, menciptakan di kepelbagaian di kepelbagaian itu mengkuatkan kita. Jadi that is one very important aspect of spirituality. Jadi spirituality ni kalau kita anggap kita okey dah, dah okey dah, dah, dah dah, jadi apa, apa ni apa ni presiden parti politik Islam dah 40 tak 50 tahun dah boleh ada tempahan ke syurga. That that, that is a, kalau kalau cukup baca hadis akan tahu bahawa benda tu tak betul. Okay, so so this this aspect as cosmopolitan uh, apa nama sebagai ringkasan uh, saya adalah uh, suatu yang cukup baik cuma saya nak mempersoalkan aspek spiritual tu dan uh, apa yang yang saya dapati daripada tulisan Sidik Patti saya saya kurang nampak sebab api sendiri pun dalam beberapa konflik uh, antara agama remain silent saya saya memang very careful kalau ada conflict uh, of uh, agama dan sebagainya Oktoberfest, Bon odori saya nak tengok Siapa yang sebut, siapa yang tak sebut Mufti banyak tak sebut Profesor daripada Universitas tak sebut Abim ada yang sebut, ada yang tak sebut Jadi this is aspect yang kita nak kena tengok uh, uh, Dari sudut apa yang saya katakan spiritual cosmopolitanism Rather than just social ataupun ekonomi. Okey, uh, terima kasih uh, Profesor Tajuddin untuk untuk uh, intro ini. Uh, kita mengharapkan saudara Faisal lah boleh boleh jawab soalan uh, uh, Prof tu Okey, uh, Nurul Izzah uh, apa yang uh, Nurul Izzah faham dari kosmopolitan Islam ini? Adakah hisap konsep yang baru? Ya. Yeah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih uh, Prof selaku moderator dan saya Sebenarnya mungkin nak menyambung daripada apa yang telah disebut oleh Prof. Tajuddin. Untuk makluman Prof. Tajuddin, saya ada dua orang architectural graduates. Architects in my team. Jadi kita memang pandang tinggi pada graduan arkitek walaupun sukar untuk mendapat kerja dalam pasaran di Malaysia ini tapi memang sangat dihargai kerana mampu untuk mengaplikasikan dan merealisasikan banyak daripada idea dan Um, visi ya? dalam pembangunan bangsa dan masyarakat. So back to cosmopolitan, very very loaded question. Uh, saya boleh sebut jawapannya juga satu uh, kalau nak lihat definisi lah Dewan Bahasa dan Pustaka. Definisi jelas uh, terdiri daripada orang yang uh, punya unsur-unsur dari seluruh dunia bersifat sejagat universal. So when Prof sebut tentang being spiritually Uh, Expansive Dia bukan sekadar terhad Kepada um, tempurung Yang telah kita hadkan diri kita Dan sebenarnya Ia bebas Daripada prasangka kebangsaan Dan ini sangat-sangat Terkandung dalam uh, Identiti apa itu Melayu dalam buku I'm sorry to quote my Favorite author, almarhum Dr. Dr. Siddiq Fadil Islam dan Melayu Uh, kerana ya, dalam buku tersebut, which I consider one of the magnum opus ya, dalam bidang kenegaraan pembinaan bangsa di Malaysia, you have to read it, potensi pemimpin ini, kalau yang kosmopolitan, um, haruslah melihat uh, the sky is the limit, satu. Dan keduanya, kita orang Melayu, latar belakang sejarah sebagai nakoda tak kisahlah Melayu Bugis ataupun ya Melayu lain tu isunya Malay ya. Dan dia buat perbandingan kalau di darat itu ramai yang memilih tempat selamat tapi bagi anak laut tak dapat lari daripada gelombang dan taufan, tak dapat menghindar dari ribut dan badai dan tak ada pilihan bagi anak laut selain menghadapi dan menakluki, menaklukinya dengan sepenuh keberanian dan kekuatan. So for me, bila bercakap tentang cosmopolitan tu, it is inherent. Dia macam sesuatu yang kita tak boleh lari. Kalau lari pun sementara waktu, satu. Dan keduanya, mana, mana mungkin kita terhadkan diri kita, sedangkan Islam itu daripada awal bukan sahaja bersifat inklusif, tapi merupakan rahmat bagi sek sekalian alam. Dan uh, dalam, you know, the, the word is lita'arafu, which, you know, which we use When we created ya, masa kita tubuhkan parti keadilan rakyat, parti keadilan nasional satu ketika dahulu, kita rafu tu bukan sekadar um, bersabar dengan kerenah dan mengakui mereka wujud ya, the other exist tapi mengenali, uh, menghormati satu sama lain. Jadi pada saya, I don't know, I I feel that it's quite uh, an archaic uh, question sadly masih relevan dalam tahun 2022 di mana ada sentimen dan persoalan dan kritikan politik. Masih lagi membangkitkan isu ini sedangkan uh, dan juga the, the polling the questions being asked. Um di satu sudut saya rasa penting untuk kita dapatkan pandangan anak muda. Tapi di satu sudut yang lain ya sebagai salah seorang yang masuk pada dunia politik uh, pada peringkat awal juga kita berhadapan dengan cabaran ini saya rasa agak melaikkanlah ya because kita banyak lagi dugaan selepas pandemik penyakit zoonotik yang akan menyerang kita cabaran ekonomi dan pembinaan generasi tivet yang hilang peluang untuk mendalami ilmu tapi kita masih bergelut dengan tema kosmopolitanism uh, ya. Terakhir, poin kenapa saya sebut ianya kurang relevan kerana sensus 2020 menunjukkan populis, populasi ya China berkurang daripada 23.2% berbanding 24.5% pada tahun 2010. That was in 2010 ya. Yeah. But that means that was in 2020, sorry, before the pandemic. Jadi census yang sama menyatakan populasi Bumi Putra meningkat daripada um, 69.4% kepada 67.4. Ah sorry, kepada 69.4% daripada 67. So you you see an increase ya yeah. from 2010 to 2020. So for me, bayangkan cabaran yang melanda kita persada ataupun uh, sosio uh, ekonomi uh, corak sosio ekonomi di Malaysia akan terhakis dari segi uh, pertumbuhan kita dari segi uh, segmen segmen sektor uh, pertumbuhan ekonomi dan aktiviti semuanya akan meng, uh, mendapat kesan impact dengan uh, perkurangan uh, politik masyarakat majmuk. So that is the bigger challenge dan sudah tentu tambahan dengan um, negara menua dan sebagainya. So for me, itulah mungkin pandangan dan perkongsian sedikit tapi saya rasa perlu kita letakkan sebagai batu asas dalam sebarang perbincangan. Kalau tidak seolah-olah kita beri ruang. Can you challenge cosmopolitanism? Do you want to be more homogenous? Um, sedangkan kita tak ada pilihan tersebut. Uh, kita ada pilihan tersebut walaupun saya tak sukalah uh, contoh lipas yang prof sebut tadi ya profesor dia he could have chosen a better, choice, uh, a better example tapi betul lah betul lah tu kan betul lah tu uh, kita kena letakkan batu asas bahawa hakikatnya cabaran kita uh, melangkaui uh, politik sempit perkauman yang sedang dimomokkan buat masa ini Terima kasih Nur Nuriza. Now I I suppose it's not a cake and um um as much as we feel like we want to be beyond race uh, seperti mana dalam kempen uh, pelan raya Barack Obama ah uh, because okay now we are beyond race so Barack Obama dah tak semput pasal uh, ni tapi tapi the underlying uh, you know orang cuba nak nak uh, macam Kata dia ni sebenarnya Muslim, and that scares people, kan? Uh, betul ke dia ni Muslim Barack Obama? Uh, dan um, kita lihat uh, zaman Trump, uh, polarisasi itu semakin ya, uh, jelas antara uh, mereka yang berfikiran lebih universal, embracing, uh, you know, diversity dan dan kita tahu uh, uh, apa pemikiran Trump mewakili uh, yang diwakilinya. Jadi, uh, Prof Tadjuddin. Uh, adakah prof percaya bahawa uh, this is ada pola pemikiran yang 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 mungkin akan berada uh, uh, dia tak akan hilang dia akan ada di situ walaupun mungkin trend pola itu mungkin kita lihat dari, dari segi anak muda yang yang lebih melihat realiti tetapi mungkin juga mereka tidak ya yeah? um mereka masih disajikan dengan satu pemikiran on one hand um uh, bahawa Malaysia ini adalah mesti ada ada ketuanan Melayu uh, dan dan uh, uh, apa beza dengan ketuanan dengan kepimpinan Melayu ya uh, dan implikasi pola pemikiran ini yang di satu pihak lagi ialah melihatnya lebih multiracial, lebih melihat kosmopolitan itu unsur-unsur kesejagatan, ya. Dan maknanya kalau orang Muslim itu dia tidak semestinya have to choose between being Malay Muslim and then being cosmopolitan. It could be uh, dua, ya. Tapi uh, saya nak tanya Prof Tajuddin, apakah pola pemikiran yang besar dalam uh, politik Malaysia? Yang digarap oleh baik uh, aktivis politik, politikus, ahli politik dan juga rakyat uh, dan bagaimana pola pemikiran ini membawa kesan kepada masa hadapan. Ya, kalau saya nak uh, bahagikan atau kategorikan uh, pola pemikiran uh, orang Melayu, sebenarnya ada empat, cuma tiga je yang yang mempunyai kuasa kuasa pengaruh yang besar. Yang keempat tu dia dah tak ada kuasa, tapi dia ada satu satu lagi. Yang pertama adalah saya sifatkan sebagai Melayu ketuanan. Nah, Melayu ketuanan. Ketuanan ni kita ni hidup sebagai manusia. Kita bukan hidup dengan fakta. Kita hidup dengan apa yang dikatakan naratif. Eh, naratif ni maknanya cerita apa yang kita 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 dapat orang kata apa define ourselves ataupun menjadikan identiti diri kita. What is our story? eh uh, naratif kita dan sebagainya. Jadi naratif ketuanan Melayu very simple, kita adalah tuan kepada negara dan bumi ini, maka kita berhak dengan segala hasil mahsul dan sebagainya. Tak payah buat kerja banyak-banyak pun. Just that you are entitled Nah itu satu. Yang satu lagi adalah uh, pola pemikiran uh, Islam yang uh, kita sifatkan sebagai I, saya sifatkan sebagai ekstremis iaitu bahawa Islam yang didefinisikan oleh satu golongan tu itu, itu ada jelah yang benar yang lain yang lain tak benar liberal macam macam lah perkataan yang dilontarkan maka hanya satu saja jadi jadi naratif itu pula adalah bahawa Islam itu perlu diselamatkan dan semua yang bukan Islam macam George Bush kata if you not with us you're you with them macam cerita that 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 is the other narrative dan itu ketiga boleh saya sifatkan sebagai Melayu, Islam bolehlah saya nak guna perkataan moderat. Ah yang ini yang mungkin diperjuangkan oleh satu golongan, kononnya macam Abim ke Ikram dan saya pun sebahagian daripada Islam reformis yang saya faham bahawa Islam tu tak ada orang kata pilih bulu dari sudut kaum dan dan sebagainya. Tetapi bergantung kepada amalan kita dan bagaimana hati kita dan sebagainya. So so that is the three, tiga pola yang yang uh, saya dapati dari sudut orang Melayu. Yang keempat pola tu dia tak berkuasa adalah mereka yang berpandangan bahawa Melayu uh, progresif atau Melayu western. Maknanya before the Islamic reformation uh, kita tengok Tu Razak dan sebagainya tu mereka mereka seperti uh, Tunku Abdul Rahman mengadakan bahawa Melayu tu akan menjadi berjaya kalau dia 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 emulate uh, the western people. So yang ni macam G25 uh, apa nama rakan-rakan yang mana umur 75 ke atas tu yang mana mereka grow up before the Islamic reformation of 1980 but that golongan memang tak ada tak ada apa ni influence yang ada this three uh, influence of uh, this pola ni so so dia punya akar kepada pola ni adalah pendidikan Okay, pendidikan jadi kalau kita pergi madrasah atau pergi sekolah agama dan sebagainya tu maka eh, tadi itulah diajar bahawa Islam tu adalah satu kotak dan eh, kotak tu sajalah yang yang boleh menyelamatkan siapa bukan saja mengajar kepada anak-anak kecil sekarang rakan-rakan saya yang mana yang umur dah 55 ke atas semua dah pakai kopiah uh, haji dan sebagainya semua uh, ambil ustaz-ustaz ni dan ustaz ni ajar the same thing the same apa nama education dan pedagogi tentang halal haram tentang ritual tentang ini dan sebagainya tak ada dia cakap pasal nation building tak ada dia nak cakap pasal uh, apa nama the magnanimity of consciousness or spirituality dan sebagainya dia tak sempat dia nak kena banyak apa ni berzikir banyak beribadat dan sebagainya kalau mereka buat itu saja no problem tapi the problem is bila mereka komen kepada isu-isu uh, yang dibawa di dalam apa nama persada masyarakat dan dan ini menjadi satu masalah yang besar. So kalau dulu 1970s dan sebagainya Melayu iaitu the narrative of Melayu was very strong. But now because of the Islamic reformation and juga satu masyarakat dasar ekonomi baru dulu yang dah menua dan menjadi satu apa nama golongan pesara yang baru nak belajar tentang Islam maka sebab itulah golongan-golongan ustaz semua tu menjadi menjadi terkenal menjadi menjadi in demand dan malangnya uh, ustaz-ustaz ni bukan mereka berniat jahat tapi mereka telah memang dah dididik dalam satu konstrak Islam yang kita kata sempit mereka kata itulah dia. Ha, jadi kita guna perkataan sempit kita kata uh, you know very very narrow but uh, according to them that is the truth that is what they learn itulah yang dia nak sampaikan. Jadi bukan dia nak berniat jahat dan sebagainya tetapi bila dia bagi this narrative maka this narrative is isolating them. Saya telah buat kajian tentang uh, kutubah jemaah. Saya dah baca ber, apa ni lebih 2000 kutubah jumaat daripada Jakim, daripada apa Jabatan uh, Islam Selangor dan saya dapat map the mind of the Malay. Bukan niat penulis-penulis kutubah tu untuk menjadi jahat ke apa. Tetapi di Uh, orang kata apa the the constraint that they were working with uh, from their own scope dan sebagainya uh, dengan tersendirinya uh, telah mengasingkan, contohnya saya bagi contoh saya kaji mana dia uh, the sharing of values with other faith okey contohnya kasih sayang kepada ibu bapa ada kepada semua faith tapi tak dibincangkan di dalam uh, kutubah jadi bila tak bincangkan maka orang Islam tu dia dia nampak diri dia, dia lah yang yang bersih yang suci, yang baik, yang macam-macam lah. -macam. Not, not to their fault, bukanlah dia dia saja. Macam tu dah macam tu dia aja. Jadi yang orang lain ni, dia are strangers, dia are alien, dia are makhluk asing macam mana tu walaupun duduk sebelah rumah. Okay, so because dia tidak di, uh, diberikan satu satu penerangan atau penjelasan yang lebih luas, yang lebih uh, orang katakan, I, call, I use the word generous. Okay, and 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 inclusive kata yang yang kita kata. So kenapa kenapa jabatan agama tak buat macam tu? The narrative here is that kalau dibuatkan maka akan dikonfuskan masyarakat bahawa Islam tu sama rata dengan agama lain. That that aspect tu uh, jadi it is very difficult. As an academic, I always tell my PhD student there is no right or wrong. There's only a construct of how you view things and the structure in which you you put uh, your your apa nama your data within the framework you created so so you will grow uh, with the framework and you will grow with other other hypotheses dan sebagainya this is the process but uh, with the uh, people yang baru nak belajar Islam macam kawan-kawan yang baru pencen dia dia presented the small uh, construct and and the, the the teachers last kali nak sebut bahawa uh, masa uh, apa nama PH memerintah dulu tu, saya dah tulis satu artikel, saya kata we must have a budget to send 100 ustaz overseas letak dia orang dekat mana tempat yang tak ada orang Islam tu, New Zealand kat mana tu, dan biar dia rasa menjadi seorang minoriti dan juga biar dia buat satu disiplin lain daripada agama uh, communication, anthropology uh, whatever, jadi golongan ni yang sepatutnya bila dia balik, mereka ni lah yang, yang boleh membuat satu revolusi pemikiran uh, cosmopolitanism of Islam ni because no Muslim is going to listen to Nur Izzah ke saya, ke. It, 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 it doesn't it doesn't work like that you know so so they have to be the front line front liners and and they need to be educated. tapi saya rasa Mujahid mungkin fikir bahawa dia ada kuasa menteri dan dia boleh buat perubahan. saya kata menteri dah tak laku dah sekarang. the kuasa has already gone to the WhatsApp punya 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 message social media. So so this is the dilemma of a new government kalau diberi peluang lagi sekali untuk memerintah the same problem of 2018 will occur kalau kita tak deal with this narrative in importance. Okay, terima kasih Prof Tajuddin. Saya rasa kita ada Faisal. Eh? Faisal sudah bergabung? Boleh ya? Okay. Okey, selamat selamat datang uh, Sadar Faisal. Dalam perjalanan ya. Uh, ya betul betul. Dan kita ucapkan tahniah kepada Sharif Faisal uh, yang telah memberikan ucapan yang begitu semangat dalam himpunan belia uh, di di Pakistan. Sampai ada orang kata uh, jauhnya Faisal pergi berkempen. Uh, tapi Faisal bukan calon ya. So dia pergi dia bukan pergi berkempen, dia pergi uh, mungkin Faisal boleh cerita. Uh, tapi eh, um, kita mengangkat tajuk ini kerana uh, tertarik dengan uh, Uh, tulisan um, ataupun ucapan saudara Faisal ketika uh, muktamar Abim baru-baru ini uh, Dan kosmopolitan dan Islam ini juga telah di, diketengahkan juga Beberapa tahun uh, kebelakangan ini uh, Tapi dia masih jadi satu yang barulah jadi mungkin ada orang yang yang eh apa ni kosmopolitan Islam lah pula ya mungkin uh, uh, perspektif ataupun definisi uh, dan pandangan Saru Faisal dalam ini dan bagaimana uh, kaitannya dengan kepemimpinan Melayu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih Prof Saadia yang semulakan Profesor Madya Dr Tajudin YB Nurul Izzah. By convention boleh sebut nama YB lagi ya konvensyen uh, negara-negara Commonwealth. Uh, dan juga seluruh pendengar uh, yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah baru dapat pit stop. Jadi uh, insyaAllah tidak ada gangguan internet. Uh, baik, uh, terima kasih uh, atas jemputan. Ya. Saya so, ingat uh, yang pertama bila kita bicara tentang uh, Practical praktikal yang tadi mungkin Prof juga ada sebut ataupun YB ada sebut cabaran-cabaran semasa. Saya so, ingat uh, bagi kita sebenarnya perubahan masyarakat, peralihan daripada masyarakat yang mungkin agak perkauman, agak terbuka. Ia adalah sesuatu yang kita boleh sebut sebagai satu perjalanan lumrah masyarakat. Kalau kita ambil angle uh, apa yang ditulis oleh Ibn Khaldun dalam buku Muqaddimah. Eh. Okey, kalau kita baca tentang Muqaddimah, uh, saya ambil contoh uh, satu komentari daripada Profesor Syed Farid Al-Atas waktu di Shah Alam dalam kira-kira 10 tahun yang lalu tak silap. Uh, menarik, Prof. Farid Al-Atas, dia menyebut tentang bagaimana kita harus balancing, uh, balance antara perkauman dan juga keterbukaan. Okey, kalau kita tengok contohnya uh, kalau kita tengok praktikal masyarakat hari ini uh, kepimpinan Melayu uh, ataupun kepimpinan mana-mana negara dunia pun dia ada kaitan dengan perubahan ataupun peralihan masyarakat daripada ke kiri ataupun ke kanan. Saya ambil contoh uh, yang Ibnu Khaldun sebut masyarakat Arab iaitu masyarakat Badui uh, dan juga masyarakat Khadari. Masyarakat Badui ni memang kalau kita lihat masyarakat badu ini ialah masyarakat yang yang berpindah dah yang dia punya kekitaan tu kepuakan dia kuat uh, uh, tapi dia tidak berkembang masyarakat badu ini masyarakat yang tidak berkembang tapi kekitaan dia kuat uh, bonding dia kuat uh, berbeza dengan masyarakat hadari masyarakat bandar eh apabila mereka ni telah pun menetap di satu tempat uh, jadi mereka ni bila mana mereka menetap di satu tempat jadi mereka ni akhirnya uh, terbuka dalam konteks uh, untuk berkembang Uh, untuk bermewah uh, Untuk membina uh, Peradaban baru Jadi masyarakat Hadori ini Dia lebih terbuka Jadi bila mana dia, ter le dia lebih terbuka Ini yang disebut oleh Ibn Khaldun Kelemahannya ialah Dia agak kurang Dari segi kekitaan Tapi Pokoknya ialah Masyarakat Ini masyarakat yang berkembang Berbeza dengan Badui Jadi Kita dalam konteks Alam Melayu eh, Atau dalam konteks Kebinaan hari ini Kita nak memilih yang mana Kita nak memilih Masyarakat yang berkembang Atau masyarakat yang Mungkin dalam satu tempurung tapi mungkin kuat dari segi kegitaan kita. Jadi ini yang disebut ataupun komentari daripada Profesor Syed Farid Al-Atas bagaimana harus kita ada balance. Jadi dalam konteks Islam sendiri, masyarakat Islam. Saya fikir uh, uh, walaupun uh, tidak dinafikan malah Ibn Khaldun menyebut uh, sebagai kegitaan, badui ini dia lebih stabil. Uh, ini yang juga disebut oleh sebilangan parti politik, ya kestabilan-kestabilan. Uh, Tapi bagaimana pula, kalau kita bicara tentang perkembangan? Ha, jadi satu uh, ini ini sebenarnya framework Ibn Khaldun yang juga disebut oleh Syed Farid Al-Attas ni satu framework yang dia mencerminkan gambaran uh, masyarakat kita hari ini dan juga masyarakat mana-mana dunia sekalipun. Saya ambil contoh juga a uh, cabaran ya eh, polarisasi dunia. Kita tak boleh nak kata ataupun kita tak boleh nak apologetik kata oh Melayu sahaja yang takut Melayu ada uh, perasaan uh, ancaman. Ancaman ini boleh dibuat dan boleh uh, menyelubungi mana-mana kaum. Saya fikir kalau di US pun ada masalah ancaman uh, apa ni, uh, majority uh, social inversion. Maksudnya dia dia memberi gambaran bahawa majoriti ada threat. Kita lihat ada akhirnya adanya black lives matter, uh, adanya bagaimana Trump itu boleh diangkat menjadi presiden. Uh, sama juga di India. India uh, uh, bagaimana semangat uh, ekstrim Hindu. Majoriti itu akhirnya uh, Menzalimi makna layak Bukan hanya Muslim Tapi juga masyarakat uh, punjab uh, Maksudnya masyarakat bukan Islam yang lain juga Sama juga di banyak wilayah-wilayah lain Jadi kalau kita nak bicara tentang ancaman Ini sebenarnya ialah Selagi mana kita punya namanya manusia Kita ni sama Bila mana kita ada rasa takut Mana-mana kaum pun ada rasa takut Ancaman majoriti dan sebagainya dan inilah yang kita sebut tadi, Framework Ibn Khaldun. Tapi pokoknya ialah bagaimana kita harus balance. Jadi kalau kita nak bicara tentang uh, pemberdayaan kaum, dan saya, cuba, saya cuba, cuba bawa apa yang disebut oleh Amartya Sen, uh, malah dalam ucapan berdasar yang ke-49 sebut tentang bangsa Malaysia, ya. Amartya Sen dia ambil contoh bagaimana uh, semangat kaum itu boleh dibawa di, di, di tetapi membawa kepada uh, implikasi yang positif. Contoh, kalau kita nak bicara tentang perjuangan Melayu. Perjuangan Melayu yang akhirnya dapat memberi nilai tambah yang baik kepada orang Melayu dan juga orang-orang lain. Motivasi. Orang Melayu ini orang yang uh, yang, yang hebat contohnya. Uh, jadi, dia memberi motivasi untuk kita memajukan diri. Bukan uh, kaum, uh, semangat perkauman itu yang akhirnya memecah belahkan masyarakat. Yang akhirnya menjatuhkan maruah Melayu. Uh, dan simbolik amatiasan sudah pasti apa yang berlaku di India ee uh, bagaimana semangat uh, perkauman sempit itu bukan uh, dilihat dalam aspek positif tapi akhirnya memecah belahkan India menyebabkan berlakunya pertumpahan darah pembunuhan besar-besaran di India. Jadi ini saya cuba bawa framework yang, yang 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 boleh memberi jawapan kepada masalah cabaran kaum uh, ataupun cabaran agama yang yang berlaku hari ini yang mana sebenarnya bukan hanya berlaku dalam negara polarisasi dunia ini adalah sesuatu yang real, yang berlaku dan, seling, dan saling berubah ubah, eh. kalau kita lihat di barat juga berubah, mula-mula uh, terlalu liberal, tiba-tiba bila mana adanya kekangan-kekangan, uh, akhirnya konservatif, jadi sama mana-mana tempat pun akhirnya berlakunya perubahan tersebut, dan yang, yang terakhir, kalau kita sebut tentang kosmopolitan ini yang uh, Abim cuba uh, garakkan uh, uh, kita nak sebut bahawa sebenarnya kosmopolitan ini uh, banyak literatur yang Abim rujuk dalam karya-karya rakan-rakan kita eh, di Indonesia dan juga uh, uh, sejarah wah, sejarah Singapura contoh profesor profesor saya Karim uh, arwah Prof Azimar di Azra Kuntu termasuk juga Bapak Gusdur. Uh, ini adalah antara tokoh-tokoh besar yang menjadi framework besar kosmopolitan uh, Islam, uh, ABIM. Dan uh, saya boleh katakan ABIM adalah gerakan yang pertama yang membawa uh, kefahaman kosmopolitan ini di Malaysia. Memang terlalu baru, jadi kami pun juga agak berhati-hati ya supaya tidak mahu politik ini uh, diterjemahkan sebagai liberal dan lah sebagainya jadi perlu diberikan penjelasan jadi uh, mungkin ringkas bila mana kita bicara tentang politik ini uh, ia ia adalah satu aspek yang mendunia yang mana kita sebenarnya mengakui Islam ialah universal pemikiran universal yang di, yang di mana dinamika pemikiran-pemikiran universal dunia itu harus juga diambil oleh pemikiran Islam bila mana kita berhadapan dengan cabaran semasa sambil sambil naratif uh, yang disebut oleh Noor Hari ini kita selalu sebut ya, uh, seolah-olah kita melihat universalism ni satu ancaman. Uh, sebab uh, sebab apa sebab kita sendiri melihat diri kita ni sebagai ataupun masyarakat Melayu, masyarakat Islam ni sebagai masyarakat yang tersudut. Dan malah dalam konteks ini, ini yang disebut oleh sejarawan seperti Farenno, ya, Barat membawa naratif bahawa we are at the corner of the world. Kita sering maksudnya kita diletakkan masyarakat Islam, masyarakat Asia Tenggara, masyarakat Melayu ni diletakkan sebagai masyarakat yang tersudut. Kenapa? Kerana kita juga selesa untuk meletakkan kita ni sebagai masyarakat yang tersudut. Kita tidak mahu garap idea-idea di, di persada antarabangsa. Kita tidak mahu meletakkan di dunia kita ni sebagai part of the world. Sebagai part of uh, uh, international communities malah Islam itu ialah agama universal. Islam itu ialah agama yang mencorak nilai-nilai universal. Tapi uh, dan itu yang dibawa oleh barat. Barat membawa acuan dan uh, memaksa kita untuk menerima acuan selepas penjajahan dan mengatakan bahawa oh, ini adalah idea universal. Kerana apa? Kerana kita selesa untuk menyudutkan diri kita. Jadi bila kita sebut tentang idea-idea kosmopolitan, idea kita melihat bagaimana Uh, uh, yang terakhir ya. tiga perkara yang disebut oleh kontur yang pertama universalism uh, pemikiran Islam ialah pemikiran yang universal jadi bila mereka disebut tentang aspek cabaran-cabaran global ia harus juga diambil kira dalam konteks pemikiran Islam dinamika dan dinamisme pemikiran antarabangsa itu harus kita sebagai umat Islam melihat uh, membuka mata bagaimana kita melihat dinamisme yang berlaku supaya kita boleh menjawab persoalan-persoalan global hari ini yang kedua ia disebut sebagai konkretisasi ataupun uh, bagaimana kita memahamkan masyarakat terhadap pengamalan Islam. Kota Jaya sebut mudah, kita meletakkan Islam ni sebagai bahasa-bahasa harian. Abim contohnya bila mana kita ada EYG, ya, adat di garage, kita menjawab persoalan-persoalan masyarakat di luar bandar, masyarakat masyarakat miskin desa, masyarakat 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 miskin bandar. Ini adalah Islam. Islam itu bukan bercakap dalam konteks yang terlalu berat, tapi Islam tu menjawab persoalan harian. Jadi bila mana kita disebut tentang masalah ekonomi, masalah sosial, masalah-masalah yang berlaku, inilah Islam menjawab tentang isu-isu yang berkaitan dengan harian. Kita memudahkan apa yang disebut sebagai perkara-perkara yang bersifat subjektif kepada objektif. Dan yang ketiga yang terakhir yang cuba dilakukan berjaya ialah uh, objektifikasi. Iaitu bagaimana kita memahami Islam rahmatan lil Al alamin, kita harus memahami bahawa bekerja untuk Badan Bukan NGO Islam Contohnya Ialah turut bekerja untuk Islam ha, Ini yang mungkin Yang kutub jujur sebut Kadang-kadang pemikiran orang ialah Yang dikatakan bekerja untuk Islam Ialah hanya bekerja dengan NGO Islam Tapi kalau kita abib Kita bekerja bersama bersih Bekerja bersama dengan CSO-CSO Reform Untuk agenda perubahan Kita harus memahami Ia adalah part of Rahmatan alami Jadi kita bekerja untuk Ataupun kita partnership dengan NGO-NGO kemanusiaan uh, uh, yang bukan hanya Islam di luar kebobong kita ia adalah part of agenda Islam yang kita yakin ada pahala ha. ini yang mungkin prof tadi sebut tentang pendidikan uh, jadi dia bukan hanya terzahir oh kalau okey dah dah terputus ya yeah. um, baik mungkin mungkin saudara Faisal boleh boleh sambung uh, kemudian tapi uh, satu um penyampaian yang yang banyak poin-poin di situ yang Kepang. kita boleh pick up anak muda bekerja uh, yang terlalu dalam jadi uh, jadi ya, itu kesimpulan saya yang terakhir uh, mungkin boleh dengar ke eh, insyaallah yeah, yeah, okey okay, uh, okay. jadi itu yang disebut oleh Kota berjaya terima kasih assalamualaikum okey terima kasih terima kasih banyak saudara Faisal um, kita kita kembali nanti untuk untuk round seterusnya tapi uh, um, puan Nurul Iza em um, serupa Faisal tadi bercakap tentang tentang uh, keseimbangan dan ini is, is a very challenging point ya dan kita tahu um, ada petikan-petikan uh, yang mengatakan bahawa agak susah pakatan harapan untuk menang kerana yang popular dalam dalam uh, pemikiran ataupun um, wacana uh, sama ada wacana ataupun ataupun dalam dalam pemikiran inilah um, susah nak menang kalau tak dapat tawan ataupun uh, sesebuah parti itu tidak dapat sokongan daripada orang Melayu kerana orang Melayu adalah merupakan uh, majoriti di Malaysia ini. Walaupun majoritinya agak uh, composition kita uh, dari segi orang Islam di Malaysia ini adalah uh, sekitar 60% ya. Biasanya 800 kaum yang lain mungkin 500 lebih. Tapi kalau kita lihat majoriti Muslim di negara-negara lain seperti Arab Saudi, ya. uh, Indonesia malah ya. Uh, jadi kita agak unik dalam dari segi komposisi kaum itu. Um, jadi bagaimana sebagai sebuah um, parti uh, politik anda melihat ini um, adakah satu cabaran ataupun this is going to be the new model that is going to work in future dan bagaimana um, um it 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 can always be something yang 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 popular ya yeah? uh, macam Trump menjadikan uh, Fahamannya sebagai satu yang popular dan dan mungkin di di India juga ya yeah? so there is always that tension ya yeah? between universalism uh, a kepelbagaian dan satu satu pihak lagi ialah uh, mungkin uh, memperjuangkan um, uh, sesuatu kaum yang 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 dominan dalam dalam uh, negara ataupun komuniti tertentu. Jadi um, dan bagaimana um, anda sebagai seorang ahli ahli politik ya mengimbangi antara what is popular and and and, and what is right. Saya saya teringat ni uh, saya pernah bertanya dengan ayah anda uh, Nurul Izzah, ya Datuk Seri Anwar Ibrahim in one of the conferences um Sekejap untuk untuk nak menang you have to be popular, yeah. And how do you simplify your narrative? Because your narrative ni keadilan uh, universalism ini tak tak lagi menjadi eh, wacana, lah. Maybe maybe people are not ready, yeah. Dan jawapan ayah anda uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah um, I can choose to be popular but I choose to be right. Adakah ini pandangan yang yang viable untuk seorang seorang ahli politik kerana dalam sistem demokrasi you have to be popular to be accepted. Saudara so, uh, ni Nuriza, bagaimana anda menjawab soalan itu? Uh, terima kasih atas soalan yang sangat uh, panjang uh, <laughs> dan memang mencakupi uh, pelbagai kebimbangan mana-mana parti politik sekalipun tak boleh kita nafikan kepentingan mengambil kira undi orang Melayu ya Prof dan juga sentimen orang Melayu. Saya tidak pernah nafikan sedemikian. Saya tak boleh menjawab bagi pihak ketua pembangkang saya pasti beliau boleh bersama dan menyatakan jawapan yang lebih lanjut tapi penting untuk mana-mana kita bila membawa um, satu naratif, uh, satu agenda, ya kita melihat kepada bahaya kleptokratik populisme. Uh, saya ingat ada artikel yang dibawa, uh, if I'm not mistaken, itu di The Atlantic, ya, yeah, on on the Trump's presidency. Jadi memang betul, ini bahaya yang yang serius, ya. Yeah? Memang di mana diguna pakai um, uh, very populist rhetoric and cheap theatrics untuk memenangi hati pengundi dan ini cabaran yang terpaksa kami hadapi. Uh, tambahan juga tadi Prof uh, Tajuddin dan juga Faisal kedua-duanya saya nak guna ah uh, parliamentary punya convention untuk menyerap jawapan dalam jawapan saya sendiri kerana bila kita ambil kira uh, to do what is right ya. Yeah, Prof memang ia sangat mencabar. It is very challenging tapi tak bermaksud kita tak boleh permudahkan impak dan kesan membuat sesuatu yang baik. Kebanyakan daripada pendirian dan dasar Trump sebenarnya melemahkan dan meruntuhkan lagi kedudukan ekonomi pengundi utamanya. Sama ada the Hispanics, sama ada the the, the you know the uh, the Rednecks ya yeah, di kawasan-kawasan uh, di mana uh, Republicans itu kuat cabaran kita untuk mendedahkannya. How do we expose them to be the kleptocratic populist yang menghancurkan masa depan orang yang memang menyokong kerana mengikuti retorik yang mudah ini. Semalam saya di, di Kubang Pasu, kali pertama saya berceramah, selalunya saya avoid lah, saya tak pergi ke kawasan Parlimen Kubang Pasu, tapi keadilan bertanding di sana dan ada beberapa perkara yang saya cuba tawarkan dalam berkomunikasi dengan pengundi. Pertama adalah um, tadi Prof sebut tentang kajian kemiskinan pelbagai dimensi ya yang kita buat di Permatang Pau. Antara sebab kenapa kita buat adalah untuk menunjukkan pertamanya orang Melayu ketakutan utama apa dia? Kehilangan ke kehilangan kedudukan ekonomi kehilangan peluang untuk menjana bukan saja rezeki tapi anak-anaknya dapatkan pendidikan tempatnya dalam masyarakat dan dalam hierarki kepimpinan are we going to lose that ya yeah? jadi untuk mendalami apa sebenarnya ketakutan mereka itu penting lebih-lebih lagi bila covid melanda jadi tawaran yang kita berikan haruslah uh, memuatkan sama ada ya yeah, dasar di Selangor dan dan Pulau Pinang bila lahir saja ada simpanan buat bayi lahir dan bila uh, meninggal dunia ada dana khairat kematian. Jadi kita katakan inilah yang maksudnya yang yang ditawarkan dalam uh, satu sistem berteraskan keadilan sosial yang sebagaimana diajar oleh Islam. So you have to make it count to them. Kalau kita bercakap dalam bahasa yang uh, pada saya yang mereka tak faham, mereka nampak this is too alien and complex for me. What does it mean? apa yang PH buat? Adakah China akan mengawal Malaysia contohnya ya, yang dia yang sedang digembar-gemburkan? Sedangkan perwakilan China tu ada saja India, ada saja di, di kedua-dua uh, bentuk koalisi. Ya, jadi itu itu uh, perkara yang penting dan ia membawa saya kepada penyelesaian. Penyelesaian sebahagian besar Prof Tajudin dah sebut tadi, iaitu pendidikan. Saya rasa cadangan yang sangat baik ya. Saya sebagai salah seorang yang telah melalui juga kursus kahwin ya eh, bawah Jabatan Agama Islam di Malaysia ini saya sangat memahami impak kesan khutbah ni it has shaped our entire society. Jadi selagi kita tak mampu untuk ya mengambil kira cuba uh, bukankah menukar sebenarnya lebih kepada mendedahkan apa yang ada di luar sana pilihan-pilihan uh, yang ada di tangan kita dalam bentuk mengat, uh, menangani ketakutan mungkin berdasarkan uh, persepsi salah yang telah mereka pegang. Itu yang kedua. Dan ketiga yang mana saya bawa dalam rang undang-undang, uh, walaupun uh, Prof. Sadiah pun saya pasti tahu, rang undang-undang untuk ahli parlimen pembangkang ini, dia backbencher ini tak pernah akan dibahaskan. Tapi kerana pada saya, kita kena bersedia. Apa sebenarnya tawaran yang kita mahu berikan eh, kepada rakyat bila bercakap tentang perubahan. Kenapa saya pilih TVET? Kerana rata-rata masyarakat Melayu yang bergantung kepada masa depan yang terjamin akan menjurus kepada bidang TVET, pendidikan vocational dan teknikal. Dan antara um, urus takbir yang sangat bobrok di Malaysia ini fragmentasi yang terlalu buruk dan pelbagai adalah dalam bidang TVET. Jadi kita kena selesaikan bab itu supaya generasi TVET yang merangkumi pelajar-pelajar mungkin tak mahu Uh, terus ke universiti. Tak ada masalah. Yang penting mereka tahu bagi melengkapi dengan um, latih tubi untuk mendapat masa depan yang terjamin. Termasuk juga pekerja gig. Pekerja dalam sektor yang sekarang ini tidak menjamin mobiliti uh, sosial. Maka semua ini pada saya, kalau kita bertawarkan dengan jelas, menunjukkan kejayaan yang dilakar di negeri-negeri bawah Pakatan Harapan menunjukkan bagaimana ya kita mampu um, apa tu address their key fears because you have to do that as well ada yang tanya saya beberapa kita ada cabaran lah ada beberapa pengumuman yang dibuat oleh uh, pemimpin yang tak terkandung dalam manifesto ya yang memang kita terpaksa hadapi tapi ini adalah semua uh, sebahagian daripada usaha untuk memperbaiki naratif dan komunikasi kita but for me we have to do what's right kerana um bila kita menawarkan sesuatu yang pragmatik cabarannya adalah adakah kita mengambil um peranan strategic communication itu sebaik mungkin pada saya kita tidak membuat uh, komunikasi se sebaik mungkin uh, setakat ini saya rasa itu kelemahan utama uh, daripada pihak pembangkang if if i can i can address that so there is a great chance of winning because kegagalan pendakbiran tu jelas tapi kita seolah-olah kerana itu saya sebut akik because saya saya pun fikir kita terheret dengan mudah dengan polemik ini sedangkan selepas pandemik ada seribu satu masalah yang Malaysia harus tangani kerana globalisasi tak boleh dihalang kita dah tangani pun dah CPTPP dan setakat ini tak ada pun uh, uh, persediaan bagi transisi ekonomi jadi pada saya kita dibawa dalam perbualan ini ya ucapan perdana menteri dalam bahasa melayunya memang saya saya adalah salah seorang pelajar ya yang yang I'm a proud uh, speaker saya mendapat A1 untuk uh, ujian um, SPM jadi kita faham kepentingan bahasa jiwa bangsa kita tapi tajuk dan perbincangan ini sangatlah sangat um, um, dia tidak memberikan kita impact Uh, maksima bagi menghadapi cabaran mendatang. So it's, it's quite a, a, a long answer, but for me it's really to making it concrete, yeah? menawarkan penyelesaian yang konkret kepada masalah masyarakat. Sorry, the last point dan juga memastikan komunikasi kita efisien. I have to leave in two minutes. Maaf, Prof, <laughs> I have another event. Yeah. Uh, okay, Nur Izzah kalau kalau boleh kita uh, tanyakan one shot question. Um, sejauh mana orang muda Uh, appreciate uh, what you're doing. Uh, macam mana nak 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 nak, nak balance uh, antara uh, what is your principle you know what is right dengan um uh, message ini sampai kepada orang muda. kerana kita tahu orang muda ni banyak sub group je kan. pengaruhi oleh kawan, pengaruhi oleh ibu bapa uh, dan tak terpengaruh apa-apa. Jadi how do you reach out to orang muda? Uh, setakat ini nak tak nak saya pun salah seorang mangsa TikTok. Kita pun terpaksa menggunakan pakai media sosial tapi berteraskan message dan argument dan tawaran yang jelas. Kerana kalau kita guna pakai saja media sosial, apa sebenarnya yang kita mahu tawarkan bagi memberi kesan positif kepada kehidupan anak muda, ya, kepada mereka yang baru mencecah umur 18 tahun uh, ke atas. Pada saya contohnya TVET ya. TVET ini saya melawat setiap college TVET. Dan saya nampak bagaimana orang muda, kehidupan mereka, pendidikan mereka sangat terkesan bila dasar itu tidak strategik, tidak tersusun. Tapi saya harus menggunakan media yang mereka guna untuk mendekati mereka. Saya baru, sampai, baru pergi ke Segamat Central, ada seorang kakak, adik lah adik, of course I'm a lot older, datang kepada saya dan, ah oh, saya saya ada jumpa awak di TikTok, boleh kita ambil gambar? So I think it's important to understand what are the medium Apakah medium berkomunikasi yang mereka guna pakai, satu Tapi juga sekali-sekala kita kena memahami uh, juga apakah yang mereka mahukan. Jadi polling yang dibuat ini membantu, tapi saya fikir cabaran utama apa bila bercakap tentang undi anak muda uh, Selalunya trend mengikuti pilihan dan sokongan uh, pola sokongan yang telah dipilih oleh ayah dan ibu mereka so they follow their parents satu corak tersebut dan kedua adalah untuk memastikan mereka keluar beramai-ramai bagi mengundi di musim tukujuh dan menyelesaikan kotak hitam untuk menunjukkan sebenarnya kalau anda keluar mengundi apa kesan kepada kehidupan saya ah uh, does that mean that was important politics uh, duruk tapi ramai yang yang dah dah tak tak percaya dengan uh, ahli politik dia kata janji je nanti uh, bila dah dapat kuasa tak tak buat juga ya jadi there's so much uh, cynicism dan uh, ketidakpercayaan ya uh, pada kepimpinan Melayu so what do you say to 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 orang yang rasa macam ni tak I mean, ni. pada pada saya memang you know saya sendiri mengakui saya juga kecewa yes. uh, kerana saya melalui proses masuk dalam dunia politik ini untuk mahukan perubahan dan dipandukan oleh idealisme. Jadi saya kata saya mengundurkan diri daripada politik uh, arus perdana dan you know, bersama dengan Prof. Fatimah, kita buat beberapa projek lintis kerana pada saya ia, um, ia merupakan medan yang memuatkan figura-figura yang sangat toksik, yang tidak memikirkan tentang masa depan rakyat. Tetapi saya juga jelaskan kalau kita pasrah, kita putus asa sekarang, maka puak-puak inilah yang akan mengawal selia masa depan. Jadi kalau uh, saya ambil contoh ya, uh, Chinese punya apa tu cultural kind of uh, one of the key books, uh, Romance of the Three Kingdoms. Uh, sejarahnya pun melangkaui 60 tahun. Jadi dalam kisah-kisah dia ada episod 1, episod 2, saganya berterusan. Jadi saya kata you have to keep fighting dan alhamdulillah pada saya kalau kita berterusan dan cuba um, berkomunikasi menangani masalah-masalah yang mereka hadapi ada ada pengakhirannya yang positif tapi ia bukan mudah. Jadi menerusi uh, truck dan kempen Ayuh Malaysia, um, kita dapati mereka lebih gemar untuk datang berbanding dengan track yang ataupun uh, medan yang jelas 100% politik. Tapi apa pun pada saya you keep on going. Momentum itu sedang dibina. Ya, yeah? hanya kita ada cabaran untuk menunjukkan ada hanya dua pilihan yang perlu dibuat. So that's a challenging bit lah. That's a challenging bit. Uh, but keep keep going. That's what I can say. Keep going. Insyaallah. Okay, terima kasih. So, so uh, maknanya Uh, uh, Nur Izzah terpaksa uh, meninggalkan uh, majlis ya. Okey kita mengucapkan selamat maju jaya. Jadi maknanya not all all politicians are created equal ya Nurul. Absolutely. Ya. Yeah. <laughs> Masih ada yeah. harapan. Bila sedikit takkanlah rosak susu sebelanga. <laughs> Okey terima kasih. Thanks Pak uh, and take care Faizal. Jumpa insyaAllah. Thanks Pak Sadiah. Alright. Yeah, ya yeah. ya. Okey okey. Kita mulakan perbincangan dan kita teruskan uh, dan kalau boleh Fai, uh, Saudara Faisal menjawab uh, soalan seterusnya. Uh, bagaimana kita kaitkan dengan kepimpinan Melayu? Um, adakah adakah kosmopolitan Islam ini suatu yang baru ada ke, keabsahannya dan bagaimana kosmopolitan Islam ini sebagai satu perspektif dapat memberikan nilai tambah kepada kepimpinan Melayu? Uh, sebab uh, macam saya katakan tadi ramai orang uh, Berputus asa melihat um, uh, begitu bobroknya uh, politik Malaysia dan kita lihat Antara kritikan yang yang, yang keras uh, datang daripada seorang uh, tokoh ilmuwan yang kita hormati uh, Profesor Emeritus Tan Sri uh, Dr. Muhammad Kamal Hassan dengan bukunya Korupsi dan kemunafikan dalam politik Melayu Perlunya disegerakan transformasi moral etika dan kita lihat juga teguran-teguran daripada um, uh, Sultan eh uh, Sultan Nazrin dan juga baru-baru uh, ini Sultan um, Selangor juga ada mengeluarkan ya bahawa um, apa, apa ni pemimpin khianat dibenci oleh rakyat ya uh, dan ini kritikan kritikan ini membayangkan uh, tentang um, kebobrokan uh, pemimpin ataupun uh, uh, kepimpinan uh, Melayu dalam dalam politik itu sehingga kan ada orang mengatakan bahawa uh, this this is not good lah untuk bangsa Melayu kan sebab kaitan itu ya dan dan Malaysia juga dikenali kat luar ya uh, pemimpinnya yang yang ini adalah pemimpin Melayu Islam tetapi uh, memberikan nilai-nilai uh, uh, yang tidak uh, mengikut nilai-nilai uh, uh, Islam jadi uh, bagaimana perspektif komersial politen ini dapat membantu a uh, saudara Fazal? terima kasih Prof. Uh, saya ingat bila kita sebut tentang isu-isu uh, rasuah, isu salah guna kuasa eh. Dia menjadi isu bila mana ada di kalangan kita yang yang meletakkan uh, priori, list of priority. Oh, contohnya orang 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 kata, oh tak apa, yang penting makan dulu. Yang kedua baru rasuah, yang ketiga baru salah guna kuasa. Sebenarnya kita harus faham eh, isu rasuah, isu salah guna kuasa, isu bread and butter Dia isu yang saling bersangkutan, yang saling uh, uh, saling uh, kena mengena atas, satu sama lain Satu dalam itu membuat saya dalam awani uh, awal ini, eh, dalam satu story is about youth Saya sebut, kalau kita lihat ni, ya, kalau contoh kalau isu corruption ini, Kalau Malaysia ni terkenal dengan sebuah negara, negara rasuah uh, akhirnya menyebabkan pelabur tak datang. Akhirnya menyebabkan Uh, peluang pekerjaan itu semakin berkurangan. Akhirnya anak muda tak dapat pekerjaan Untuk long term uh, Sama juga kalau kalau berlakunya nepotism, berlakunya salah guna kuasa Maka akhirnya uh, dia akan memberi kesan kepada kualiti hidup uh, Bila mana kita tidak dapat uh, hasil outcome perbelanjaan kerajaan contohnya yang sepatutnya Untuk kos-kos pembinaan tertentu akhirnya menyebabkan uh, segala-galanya terkesan Jadi sebenarnya kita tidak boleh meletakkan prioriti. Ini, ini juga cabaran, mungkin cabaran orang politik untuk memahamkan bahawa isu rasuah ini isu yang terkait. Kalau kita nak ambil contoh pollution. Uh, kalau berlakunya rasuah dalam konteks penguatkuasaan undang-undang uh, untuk uh, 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 untuk mengawal alam sekitar, maka berlakunya pollution. Bila berlakunya pollution, akhirnya dia akan memberi kesan kepada kualiti hidup, uh, sakit, kesengsaraan dan sebagainya. Jadi uh, isu rasuah ini bukan isu yang kita tengok in silo. Eh. Bukan hanya isu 1MDB, tapi isu yang sebenarnya terkait dengan kita Tapi uh, dan juga terkait dengan bread and butter dan sebagainya Jadi itu yang, yang pertama yang harus kita fahamkan Dan yang kedua, uh, abim, kita, kita sebut dalam beberapa siri uh, Jelajah kita ya, menghadap cuba rasa Bila kita sebut tentang kosmopolitan, kita bukan uh, Pentingkan dalam aspek terma ya, Tapi kita pentingkan aspek nilai, apa nilai kosmopolitan yang boleh kita buat Dalam aktiviti abim Okay, jadi bila kita sebut tentang kosmopoliti ini, uh, antara nilai utama ialah engagement. Uh, Abim harus bergerak, engage, berkolaborasi dengan masyarakat luar uh, dengan keseluruhan. Malah uh, dalam konteks keseja kesejagatan, eh, uh, kita, kita memahamkan masyarakat bahawa dunia hari ini ialah dunia yang terbuka. Dunia yang terbuka yang mana masyarakat Islam juga harus melihat bagaimana we are part of the world. Ha, sama kalau saya ambil contoh. Dulu tahun 1971 eh, ketika mana Abim pertama kali ditubuhkan. Abim kita menerbitkan buku Islam and Secularism. Kita bukan menekankan aspek terma secularism. Tapi apa nilai buku tersebut? Ialah Islam sebagai satu cara hidup. Ha, jadi tak adalah kita turun kok dia kita sebut secularism. Tapi kita sebut Islam sebagai as a way of life. Sama juga dalam konteks hari ini kalau kita sebut tentang cosmopolitan. Apa nilainya? Nilainya ialah kita Uh, harus mendepani dunia dalam konteks kolaborasi. Kita tidak lagi boleh hidup uh, dalam tempurung sendiri, syok sendiri, uh, uh, dalam dalam bonding yang uh, menghambat kemajuan. Dan uh, perkaitannya dengan sejarah alam laju eh, uh, menjawab soalan prof. Ini yang terakhir lah. Yang pertama, uh, kalau kita baca literature Prof Azim Ardi Azhar Al almarhum eh beliau menceritakan bagaimana proses reform, agenda reformasi islah di alam Melayu itu sendiri ialah ada yang dia nilai kesejakatan. Kita ambil contohnya yang yang terdekat dengan kita tahun 18, uh, kurun ke-19 lah. Uh, Abduhnya ataupun uh, Syed Syed hadi Mereka ini datang dalam konteks neraca kosmopolitan. Yang mana datang berasaskan kepada kefahaman agenda pasca penjajahan ataupun uh, sebelum uh, waktu zaman kolonial untuk keluar daripada kolonialisme itu. Maka berlaku lah uh, penyebaran pemikiran reform, islah, abduh dan sebagainya, Syed, Syed Al-Hadi. Begitu juga dengan tahun 70-an, ketika mana Abim ditubuhkan, uh, kita ada Anwar Ibrahim, Syedip Fadil. Ini juga datang atas dasar kosmopolitan. Iaitu bila mana kita uh, menatap, kita belajar, uh, menelaah karya-karya uh, Imam Hassan al-Banna, Iqbal Muslimin di seluruh dunia. Kita juga menelaah karya-karya Syed Najib al attas Uh, kita juga menelaah kadang-kadang Ismail Faruqi jauh di US ya, tentang education, Islamization of knowledge dan sebagainya. Jadi nilai-nilai kesejahteraan ini penting untuk kita merangka pemikiran-pemikiran yang sejajar dengan cabaran semasa. Dan yang terakhir juga kalau kita nak sebut uh, mungkin yang agak lebih jauh uh, uh, waktu alam Melayu. Bila mereka kita sebut tentang Peaceful coexistence ya, ataupun fiqh ta'ayyus as silmi Malah Siddiq Fadil atau Siddiq sebut tentang fiqh ta'ayyus as silmi itu satu gambaran bahawa Abib kita kita telah menerima kepelbagaian. Kalau kita belum terima kepelbagaian, kita tak sebut. Kita tak bicara tentang fiqh ta'ayush ataupun peaceful coexistence. Bila kita bicara, Abim, bila mana kita bicara tentang peaceful coexistence, maksudnya kita sudah menerima kepelbagaian. Jadi, kita nak hidup macam mana? Jadi, bila mana kita sebut tentang kepelbagaian, ini ini penting. Eh? Sebenarnya, kita tidak ada alasan untuk kita bermusuh dengan kaum lain, dengan agama lain, berasaskan kepada sentimen-sentimen di negara-negara lain. Kalau di negara lain, pertemuannya tajam. Kita lihat mungkin isu pertemuan antara agama, sejarahnya begitu tajam eh. Di negara Arab, mungkin di negara-negara subkontinen dan sebagainya. Tapi di alam Melayu, uh, sebelum, uh, maksudnya ketika berlakunya penyebaran Islam uh, di alam Melayu itu, ni penting yang yang mana diakui oleh masyarakat Islam di seluruh dunia. Penyebaran Islam ke alam Melayu ini berlaku dengan begitu harmoni dan damai. Interaksi yang amat murni Uh, disusuli dengan perkongsian teknologi, perkongsian perdagangan yang akhirnya menyebabkan kita Islam tanpa peperangan, tanpa pertumpahan darah. Bila mana Islam itu datang tanpa pertumpahan darah, ini yang kita sebut sebagai ciri-ciri kosmopolitan -ciri Islam di alam Melayu. Bagaimana Islam itu datang ke alam Melayu, meraihkan kepelbagaian, meraihkan uh, ketamadunan lampau, Sanskrit, dan juga meraihkan ketamadunan uh, lokal uh, Uh, Ketamudahan sekeliling uh, di pulau-pulau Melayu yang lain, dan juga meraihkan apa yang kita sebut sebagai uh, kearifan uh, kearifan lokal. Jadi bila mana kita disebut tentang Islam datang secara damai, tidak ada alasan untuk orang Melayu dan juga orang bukan Melayu saling bermusuhan antara satu sama lain, kerana tidak ada tipping point permusuhan itu. Uh, jadi itulah. Uh, membina masyarakat yang kita sebut sebagai plural yang saling bersefahaman antara satu sama lain. Cuma tinggal lagi kita tak nafikan bila berlakunya kolonialisme, Portugis, Kristian datang, itu ada elemen-elemen uh, permusuhan. Tapi permusuhan itu datang daripada luar. Tidak permusuhan dalam konteks lokal. Walau kalau kita lihat dalam konteks sejarah alam Melayu, di Bali itu sendiri masih kekal Hindunya. Uh, jadi tidak, tidak ada pemaksaan eh, untuk di alam Melayu itu, di rantau kita ini, Uh, berlakunya punya permasalahan uh, nilai ekstremisme, seperti mana berlaku di negara luar. Jadi ini saya fikir penting nilai akhirnya nilai-nilai yang membawa kepada peradaban dan yang, yang terakhir abim uh, yang terakhir kita nak sebut abim kita percaya bahawa pembinaan peradaban itu tidak boleh berlaku dengan peperangan. Uh, ataupun tidak boleh berlaku dengan persengketaan yang, yang berpanjangan. Tapi bagi kita peradaban itu ialah sifatnya saling lengkap melengkapi uh, kita belajar malah kita alam Melayu uh, yang terakhir you banyak kali sebut, sebut ni kita alam Melayu itu dia berkembang bukan secara tiba-tiba tapi kerana kita belajar dengan peradaban-peradaban sebelum Islam ini yang Abim terapkan alam Melayu itu telah pun hebat dari segi perdagangannya uh, di rantau alam Melayu itu sejak zaman Majapahit Sriwijaya lagi bila Islam datang Islam memangkinkan uh, peradaban Melaka itu berasaskan kepada kejeniusan orang Melayu membina peradaban di rantau kepulauan-kepulauan yang ada. Begitu juga uh, zaman, zaman Nabi SAW. Eh, peradaban Islam uh, memuncak di, di tanah Arab, di jazirah Arab itu disebabkan berlakunya interaksi. Bila, -bila mana Nabi SAW berjaya untuk membuka mata masyarakat Arab membawa kunci bagaimana untuk maju berdasarkan kepada kemajuan-kemajuan perkembangan tabanus sekeliling. Kerana masyarakat Arab eh, masyarakat jahiliah ini kita tak boleh kata mereka ini buta tamadun ya. Eh. Kerana dalam surah Al-Quraisy sebut bi ila fi Quraisy ila fihim dah hatta shita wa saif. Orang Quraisy ni sebelum Islam lagi, mereka, mereka ini mereka ni berdagang di Syam uh, dan juga di Yaman. Di Syam ni ialah the Silk Road. Uh, jadi orang Arab ni dia dah terdedah dengan teknologi peradaban-peradaban the Silk Road ya, uh, eh, sutra. Uh, Parsinya, uh, tamadun Cina tamadun Greek, Rom dan sebagainya. Begitu juga dengan Yaman. Yaman ini ialah laluan uh, laluan rempah. Jadi orang Arab ni telah pun uh, terbuka dalam konteks menyedari tamadun gergasi di sekeliling mereka. Tapi mereka dia tidak ada kunci untuk membina masyarakat yang bertamadun. Nabi SAW datang uh, membina sebuah peradaban uh, sebuah masyarakat baru, Mujtama' Madani, masyarakat Madani di Madinah eh uh, yang kepelbagaian yang meraikan kepelbagaian berinteraksi yang berdisiplin akhirnya membawa kunci untuk masyarakat Arab membangun membina peradaban menggantikan tamadun-tamadun uh, yang lain di sekeliling mereka. Pokoknya ialah saling berinteraksi, saling melengkapi antara satu sama lain Insyaallah. Terima kasih, minta maaf. Okey, okey. Jadi secara, secara boleh dirumuskan bahawa um, Sifat Islam itu ataupun nilai Islam itu ialah nilai yang berbentuk kosmopolitan ataupun sejagat ya. Jadi ini uh, akan membawa masa depan yang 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 lebih cerah membawa nilai tambah oleh kerana realiti yang kita ada ini ialah uh, nilai-nilai kesejahteraan ya uh, kita ada globalisasi kita ada masyarakat yang uh, Profesor Tajuddin uh, ada beberapa soalan di sini kalau boleh uh, Prof uh, uh, menjawabnya. Um, Berdasarkan pengalaman saya di negara di mana umat Islam menjadi minoriti, ukhuwah dan toleransi mereka begitu baik. Uh, sedangkan ketika menjadi majoriti umat Islam justru bergaduh sesama sendiri dan toleransi mereka begitu rendah. Mohon pandangan ahli panel dan kita terjadi krisis dalam ketukahan Islam terutama melihat tokoh politik di Malaysia maka orang muda Tiada rujukan bagi kehidupan dan pemikiran mereka. Akhirnya justru rujukan buruk bagi penerus bangsa yang akan membawa kehancuran dan kerosakan yang besar. Uh, Prof, uh, so, uh, berkait juga dengan, dengan soalan saya tentang uh, implikasi kepada pegangan ataupun pahaman kepada sesuatu ses pola pemikiran yang uh, tidak uh, merangkumi nilai uh, kesejagatan ini. Ya, saya rasa kebanyakan yang kita uh, sebut ni masalah ni dia dia terangkum kepada dua aspek yang saya saya dapati uh, tidak langsung ada dalam sistem pendidikan kita iaitu yang pertama adalah pendidikan tentang apa makna demokrasi dan apa makna nation building. Dua perkara ni adalah kunci. Kalau kita nak cakap kosmopolitan sampai besok pagi pun dia tak akan jadi apa-apa kalau kita tak faham dua perkara ini. Cosmopolitan simply means that you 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 are mixing with others dan sebagainya. Tetapi demokrasi yang pertamanya adalah setiap rakyat adalah raja di dalam negara. Ya? Yang itu adalah satu aspek yang tak pernah diajar. Jadi bila kita tengok apa nama orang muda, dia kata alah saya malah lah orang ni tak ni. dia tak faham. Ya? I selalu kata our country, our fault. Okay, jadi banyakkan orang suka salahkan orang macam apa ni politik dan sebagainya. Saya kata this is up to you. Jadi uh, konsep demokrasi is very simple. Satu kita ada civil servant. Nama dia pun hamba, servant. Bila saya kata kaki tangan awam semua adalah hamba, ramai yang marah kat saya. Ini sebenarnya mereka tu memang supposed to serve the people. Jadi the people tu pula kita panggil dia wakil rakyat dan jadi wakil rakyat ni dan juga civil servant ni dua-dua ni adalah hamba kepada setiap rakyat orang muda ke orang tua ke yang jual goreng pisang ke yang buka bisnes yang yang kayuh basikal yang bawa kereta camry semua tu adalah uh, uh, apa nama hamba ataupun servant kepada kita. jadi it is important to understand that you determine the destiny of the country jadi kalau kalau dipaham yang tu tak adalah Malah malas nak pergi mengundi ke tak tahu mengundi ke tak biasa mengundi tapi tak pernah diajar sedemikian ha, itu satu aspek aspek yang kedua adalah what is nation building nation building is about building a new family ha, kita ada keluarga kita ada adik-beradik saudara mara ha, ha, makcik pakcik dan sebagainya dan bila kita kahwin kita ada another keluarga jadi this is this is the community building Now nation building means you are building another family with uh, other people from other cultures and other other faiths and other race untuk menjadi satu keluarga yang besar sebab itulah Ismail Sabri kata keluarga Malaysia hmm. dia cakap je tapi bila saya kata ah buktikanlah pergilah tidur kat rumah orang yang bukan Melayu satu malam dan makan uh, dekat rumah dia dia tak buat pun okay jadi uh, aspek ini adalah amat penting iaitu dua. Satu demokrasi di mana kita sendiri menentukan apa nama nasib ataupun hala -hal tuju negara melalui apa nama wakil rakyat kita dan juga kita me apa ni me, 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 mengawal ataupun memastikan civil servant ni buat kerja untuk kita. Tapi yang terjadinya adalah civil servant ni pula dia jadi dia jadi orang kata apa macam raja kepada kita. Hmm, kalau nak pergi Putrajaya tu kalau kita nak parking kaki tangan apa untuk kaki tangan saja. kita tak boleh. Wahab bangunan tu untuk kita. Ha kita kena cari parking jauh-jauh. Ini apa? Apa kerja ni? Jadi aspek ini uh, adalah sesuatu yang tidak di, uh, diajar dan it affects every single thing. Whatever issue yang you bangkitkan akan menjadi suatu masalah besar uh, di dalam uh, masyarakat kita. So jadi kalau kita tengok soalan tadi itu, bahawa apa nama golongan Islam tu kalau dia, dia adalah minoriti, malah kita dekat negara lain kita ada di song kata tribe mentality yang kita nak kena protect dan jaga diri kita that is quite natural tapi bila kita jadi majoriti, masalah dia lagi sekali as i said pendidikan pendidikan tu mengajar apa kalau dia mengajar Islam dia mengajar kotak yang kecil dia tak ajar pun nation building dia tak ajar pun uh, apa nama responsibility of democracy yang diajar adalah kena hormat orang tua, kena hormat orang ada yang berhormat, saya pun heran kenapalah kita nak guna perkataan yang berhormat ni, panggil jelah nama dia, uh, puan Nurul ke tak uh, IYB. Ha jadi bila kita ada mentaliti ni kita jadi mentaliti feudal, no? macam kita raja dulu dan ada orang bangsawan dan sebagainya. Kita seolah-olahnya so, macam uh, meminta-minta ataupun uh, uh, depend huh? bergantung kepada orang besar, orang orang kaya, orang besar dan orang berkuasa. Yang sebenarnya berkuasa kita setiap rakyat Malaysia. So so these two aspect sama ada pelajar tu daripada orang muda tu daripada universiti ke daripada sekolah ke memang memang siapa pun tak faham Ini saya dah tanya dan mereka tak tahu apakah maknanya untuk menjadi satu tanggungjawab kepada uh, kepada negara yang mana dia sendiri dia, dia, dia anggap negara ni satu benda yang asing. Okey. Dan orang politik ni pun satu benda yang unreachable ataupun orang yang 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 lainlah. Okey orang besar-besarlah kita kata. Wah well, sebenarnya that is not correct. Okey so yang ini tak diajar langsung dan saya pernah bertanya di dalam satu artikel, apakah persediaan uh, universiti eh, dan juga college untuk me mengajar aspek demokrasi dan nation building ni kepada Uh, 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 mahasiswa Sub, dan juga menjemput parti-parti politik ke dalam universiti untuk berforum dan berbincang dengan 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 apa uh, nama uh, pelajar-pelajar atau mahasiswa yang mana mereka ini adalah penentu masa depan negara. Jadi this aspect memang tidak di diambil kira langsung di dalam mana-mana universiti pun dan selalu mengatakan bahawa kita tak boleh berpolitiklah dalam uh, dalam universiti. I don't know what's happening kalau macam ni kalau you tak boleh berpolitik ataupun berdiskusi atau ber, ber apa ni berbincang tentang isu-isu negara, isu-isu masyarakat dan isu-isu yang mana kita menjadi tanggungjawab untuk membina maka what is the use of the university? So at the end of the day, Cara uh, secara ringkas saya dalam tulisan saya selalu mengingatkan uh, bahawa change adalah up to us Okay, kalau kita nak harapkan pakatan harapan ke barisan nasional ke itu satu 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 cara saja yang sebenarnya the real change is from us dan uh, kita yang nak kena belajar benda yang kita tak belajar contohnya tentang heritage uh, bangsa lain tentang agama atau nilai bangsa lain supaya kita melengkapkan keimanan dan spiritual kita tapi apabila dia kata keimanan selalu dia definisinya ada Kristian ke atau Muslim ke eh, macam tu saja sebenarnya keimanan itu lebih besar daripada apa yang dikatakan agama. Agama itu adalah identiti uh, identity construct about politik dan sosial ataupun budaya tetapi right. uh, uh, Tajujan, cross di mana kita rasa hmm. um, apa pendedahan yang lebih luas itu hmm. uh, memberikan pemahaman uh, dari segi kesejagatan dan saya lihat uh, orang macam prof dan um, ramai lah yang yang profesor-profesor ke para ilmuwan yang mungkin tidak mengambil bidang agama tetapi mendapat pendedahan dari luar negara dan dan mereka ini balik dan uh, me lebih memahami Islam dalam bentuk kosmopolitan itu dan dan makasih syariahnya berbanding dengan uh, mereka yang mungkin uh, tidak banyak pendedahan dan engagement uh, daripada luar, baik dari segi uh, kaum lain ataupun dari dari luar negara dari segi engagement. Dan kita dengar tadi, Saudara Faisal uh, maknanya tidak semestinya kita belajar di luar negara untuk mendapatkan engagement ini uh, zaman globalisasi ini dengan teknologi dan juga engagement negara badan-badan yang lain. Saya ingin uh, memetik soalan di sini, bagaimana membuka minda generasi muda kita di Malaysia untuk menerima Islam yang lebih terbuka di luar, uh, contohnya daripada luar negara yang lebih bersifat ni tambahan saya lebih sebab cosmopolitan ya. <gum> uh, tanpa menghilangkan identiti Islam yang baik di Malaysia. Dan kalau boleh uh, uh, secara Faisal juga gabungkan dengan ada soalan tadi yang yang kata maknanya macam mana nak gabungkan tentang um, uh, bangsa hak-hak uh, semua -hak orang Melayu ya. Sebab kita agak unik di sini ya. Kalau kalau berada di luar mereka, mereka minoriti. Jadi mereka nak memperjuangkan uh, Kesejahteraan Islam itu kerana uh, one thing is itu nilai Islam tapi juga membawa kebaikan Kan kepada kepada mereka in the fight of of um, all this uh, freedom and protection ya tetapi di negara yang di mana kita uh, majority dan kepimpinan Melayu itu uh, agak susah untuk kita uh, makna dia dia tidak jadi nilai yang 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 mendasari ya kita ambil pula dari segi uh, Islam itu untuk kepentingannya uh, untuk uh, Menjaga ya, keselamatan dan kita akan rasa terancam apabila terdapat Kita perlu ber, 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 berkongsi kuasa yang lebih kepada uh, bukan Islam Jadi bagaimana uh, mengangkat nilai ilmu, kita lihat tadi daripada Prof. Tajuddin itu Pentingnya nilai ilmu itu untuk membawa pencerahan Tetapi uh, untuk, untuk masih yang terdekat ini, pilihan raya ini sebab ia penting untuk membawa perubahan jadi, uh, what is your appeal, Sarah uh, Faisal, uh, untuk uh, bukan anak muda saja ya, uh, untuk orang semualah, bagaimana menggunakan ilmu untuk membuat pilihan? Baik, uh, mungkin secara ringkas. Lah. Saya ingat, benda yang paling penting yang kita faham, ataupun yang kita yakin, ialah pemberdayaan uh, masyarakat ataupun pemberdayaan umat. Bagi saya, sebenarnya, kalau orang-orang politik ini jujur, uh, menjawab persoal -persoal -persoal persoalan semasa. Yang tadi sangat yang bagus yang disebut oleh YB Nurul Izzah eh. TV dan sebagainya. Maksudnya kalau orang politik ini benar-benar ataupun kita lah sebagai NGO juga benar-benar memberdaya masyarakat. Masyarakat itu diberdayakan tanpa bergantung kepada orang lain, tanpa bergantung kepada orang politik, maka kita boleh secara tidak langsung uh, mengembangkan ataupun shift uh, pemikiran daripada reliance kepada orang politik, rely kepada seteam sentiment, sentiment kepada uh, pengundi yang berdikari pengundi yang mandiri maksudnya you datang ke you pergi ke you you bagi duit ke uh, tak kisah dah uh, bagi bagi ke tak bagi pun Lantak uh, kami yang akan pilih pengundi, pengundi setiap pengundi we have a uh, voting power maksudnya kalau kita sebut tentang kuasa rakyat ya, uh, kita selalu sebut tentang uh, pilihan raja ialah the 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 power of the, the power of the people and the power of choice tapi sebenarnya adakah benar pilihan raya di Malaysia ini sebagai satu kuasa rakyat kalau masyarakat ataupun terdapat sebahagian masyarakat yang masih lagi bergantung uh, kepada orang politik Setiap 5 tahun datang bawa sentimen uh, mungkin bagi bantuan akhirnya uh, mungkin dia mengundi kepada uh, parti yang yang berjaya untuk membawa sentimen yang memberi bantuan uh, kalau tak bagi bantuan, uh, kalau tak undi kami tak bagi bantuan jadi perkara-perkara penting paling pokok eh, kalau kita nak shift Uh, uh, apa ni cara berkempen ataupun uh, pemikiran yang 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 lebih baik ialah kita harus mulakan uh, langkah untuk menjawab persoalan-persoalan harian isu kemiskinan dan sebagainya dan memberdaya mereka maksudnya uh, walaupun orang politik merasakan kalau kita memberdaya masyarakat itu akhirnya menjadikan mereka tidak bergantung kepada kita tapi itulah yang harus kita tuju maksudnya orang-orang politik ini dia tak, dia tidak lagi boleh a uh, meletakkan satu tanggapan bahawa oh aku kena bagi dia sikit je. Ha, supaya dia terus bergantung pada duit yang aku bagi. Tapi pokoknya ialah pemberdayaan. Dan, dan yang kedua saya fikir uh, kepentingan ya, eh, penting. Kepentingan untuk dikuatkan terus dikuatkan badan NGO, civil society organisation. Alhamdulillah saya fikir kalau berbanding dengan negara-negara Islam yang lain eh, di Malaysia ni saya fikir kita ada NGO-NGO muda bukan pegawai parti muda deh. NGO-NGO anak muda yang yang kita boleh sebut memainkan peranan penting sebagai uh, the third force maksudnya mereka ini yang membantu untuk memahamkan masyarakat tentang situasi semasa negara apa yang mereka harus demand uh, kuasa rakyat jadi ini adalah perkembangan-perkembangan uh, yang baik sebenarnya kalau banding dengan NGO-NGO di negara-negara mungkin di timur tengah dan sebagainya ya jadi ini dua perkara uh, pemeriksaan NGO yang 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 lebih hebat yang mandiri yang menjadi third force yang membentuk public opinion dan yang kedua tadi pemberdayaan kita sebut bagaimana masyarakat itu harus diberdayakan sehingga mereka ini tidak lagi menjadi masyarakat yang bergantung kepada orang politik sebaliknya mereka yang boleh uh, berdikari bebas merdeka uh, untuk membuat pilihan okay, jadi uh, yang penting situ saudara Faisal ada mengatakan tentang peranan NGO ya dalam memberi uh, menjadi third force dan uh, dan uh, memberdaya bukan memperdaya ya memberdaya mem empowering uh, setiap individu untuk untuk berfikir secara mandiri uh, dan Prof Tadjuddin um, uh, bagaimana kita nak uh, ataupun nak dapat uh, kalau orang kata banyak ahli politik ni memperbodohkan misalnya ya saya tak tahu taj, prof tajudin ahli politik uh, parti apa ke uh, tapi terdapat misalnya orang kata kalau orang Melayu ni masuk DAP ni ah uh, bodoh sangatlah mereka membenarkan diri mereka dicucuk hidung ya uh, tapi kita lihat sebenarnya oh saya orang-orang uh, Melayu yang masuk uh, parti DAP ni adalah bijak pandai ya yang saya rasa saya rasa dia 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 berfikiran unik yang yang uh, maybe this is the, uh, thinking out of the box ya uh, apa pandangan Prof Tajudin bagaimana uh, orang muda ataupun kita ni nak ataupun setuju tak yang yang ada ada pendapat yang mengatakan bahawa banyak politi, parti politik ataupun budaya uh, politik ini memperbodohkan uh, orang Melayu supaya kebergantungan itu uh, diteruskan ya uh, dan dan kita jadi victim mentality dengan mengatakan bahawa kalau kita berada dalam kawasan lain kita ni akan diancam Islam kita terancam harta kita terancam dan tidak memikirkan bahawa orang Melayu itu boleh menjadi pemimpin dan membawa peranan khalifah Allah. Saya rasa uh, rakyat bukan bodoh, uh, ahli politik pun bukan bodoh. Yang bagi saya paling bodoh sekali adalah uh, apa ni pengurusan universiti mereka lah yang paling bodoh sekali sebab orang right, bagi chancellor past chancellor ni tak reti pun apa makna ilmu untuk pembangunan dia tahu ilmu tu adalah untuk publish paper banyak-banyak supaya universiti dia dapat ranking dan dia pun dapat naik pangkat yang lebih tinggi apa salahnya kalau diinvitekan ataupun dijemputnya di AP tu ha, masuk ke dalam universiti dan buat forum pernah saya tanya uh, seorang Uh, seorang apa nama profesor kata DAP ni teruklah dia kata mana aku dapat uh, uh, maklumat ni oh uh, uh, you baca you baca Malaysia kini tak you baca roket kini tak you you pernah dengar ceramah mereka tak where you get the information from kalau you you kata pandangan you ada kawan DAP ke you ada kawan semua tidak ini profesor ni jadi uh, dalam kongres maruah Melayu kita tengok betapa betapa bodohnya huh? pemikiran profesor-profesor dan juga kepimpinan universiti. Nah sebab inilah saya tak dijemput oleh public universiti untuk ceramah. Eh, nah, sebab saya very harsh tentang perkara ini. Sebab dalam Islam, ilmu dan ulama itu adalah orang yang pegang nasib suatu bangsa. Eh, nah, bukan saja untuk naik pangkat ataupun nak, nak dapat ranking dan sebagainya. Nanti katakan kalau di akhirat nanti yang dia akan tanya, Kata oh saya buat ni supaya orang mengagumkan kamu Tuhan tak ada kamu buat tu supaya orang panggil kamu ulama ha? Jadi dia masuk neraka sebab kamu hanya menjual ilmu tu Untuk kepentingan diri kamu sendiri So untuk menyelesaikan masalah ini Daripada kalau pelajar mahasiswa pun tak faham Apa makna demokrasi, apa makna nation building Dan apa makna that they have the power To ask Ismail Sabri yang tak suka nak berbahas Hmm, yang mana mengatakan bahawa bahas is not our culture Okay, you kena jemput mereka, saya kata dalam mata pelajaran MPU tu Jemputlah wakil rakyat tu datang dan bersemuka dengan uh, Pelajar-pelajar sebab These pelajar-pelajar ada the Penentu masa depan Negara, bukannya parti keadilan ke, parti DAP, ke, bukan It is these people, they are the ones And they are the king makers, okay Uh, jadi aspek ini saya saya cukup a uh, orang kata apa uh, apa ni saya ingat lagi apa nama peristiwa apa ni Datuk Seri Anwar Ibrahim dijemput di uh, apa ni ke Universiti Malaya dan ditutupnya elektrik Bila tutup pagar tak cukup itu tutup elektriklah dan sama juga berlaku di International Islamic University. Yes, saya cakap pasal Islam panjang panjanglah. Islamic University pun tak nak tak nak ada apa ni perbahasan dan wacana Uh, antara pelajar dengan pemimpin walaupun pemimpin itu pemimpin mangka jadi uh, what is the purpose of the university hmm? kalau isu-isu dan wacana-wacana discourse kita kata discourse discourse ni tak ada jawapan dia cuma discourse dia satu yang kita soal dan kita dapat respon apa kita soal balik dan sebagainya so kita bukan nak berpihak kepada siapa-siapa so so this is the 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 key yang kalau kita nak nak ubah masyarakat kita kepada satu yang lebih celik <laughs> it's the university. Okay, jadi kalau saya bila pernah cakap kalau universiti uh, uh, tak tak ada keluar idea-idea yang kononnya kontroversial, semua idea baru kontroversial. Mana idea baru yang tak kontroversial? Okay, jadi uh, aspek ini kalau tak di uh, tak di uh, amalkan, maka kita akan menjadi rakyat yang, uh, yang bawah tempurung. Dan itulah dia dia mudah di, di Uh, Kucak kacikan oleh satu satu golongan yang berkepentingan. So the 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 key aspect here is knowledge, ilmu. Kalau tak mau membaca dan kita ber Diskusi atau berdiscourse. And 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 this is the aspect yang bagi saya amat penting sekali uh, untuk kita ubah di dalam negara kita. Uh, jadi jadi um amat penting sekali implikasi uh, untuk nak control tak bagi ilmu yang cukup so that you can sebab orang yang yang jamb bijak dan kritis ini uh, they can become apa the victim of, of your success ya yeah, kerana um, mereka lebih pandai melihat Uh, dan menilai ya uh, tidak boleh tidak boleh dicucuk hidung ya uh, dan saya terkejut juga apabila uh, perdana menteri mengatakan uh, bahas bukan tradisi kita kerana piala perdana menteri piala perdana menteri yang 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 bermula dan saya hari tu tengah-tengah berkemas rumah jumpa pula piala yang yang saya dapat uh, sebagai uh, best speaker uh, best of raw speaker ya uh, dalam tahun 1979 lagi dan saya tahu piala perdana menteri ni di, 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 diciptakan oleh perdana menteri ketika itu dan memang glamour, ya eh, sekolah bahasa penuh kalau final perdana menteri yang datang ya dan jadi memang bahas ini tradisi yang yang pupuk sejak masa lama dan saya Saifuddin Abdullah <guluh> antara kawan bahas saya daripada MCKK. Saya daripada sekolah Tun Fatimah. Jadi itu satu penafian sejarah dan dan bukankah parlimen itu sendiri tempat untuk berbahas ya. Jadi the core business actually of politicians actually ialah untuk berbahas di parlimen ya. Jadi um Saudara Faisal, kita hampir menghampiri, uh, tapi saya tertarik, uh, saya rasa saya ter pernah terdengar uh, dalam penulisan ataupun uh, uh, ucapan Saudara Faisal tentang uh, Syuhada Al-Nas uh, menjadi saksi ke atas manusia, jadi bagaimana um, kepimpinan Melayu sebenarnya dalam negara ini di mana di mana dari segi uh, uh, realiti dan dan, dan uh, komposisi uh, perundangan dan sebagainya itu uh, memberikan uh, orang Melayu itu um, sebagai peluang untuk menjadi pemimpin yang baik dan kalau boleh saya fasa satu sikit tentang uh, al nas saya masih ada di sini atau sudah tak ada dah Okey, um kalau uh, kita hampir uh, kita dah sejak hampir hampir 2 jam ya eh, kalau boleh uh, uh, Prof Tajudin uh, memberikan rumusan pada uh, wacana kita pada malam ini? Ya, yeah, uh, isu berkenaan dengan uh, Islam. Semua uh, apa ni uh, umat Islam memanglah kita <laughs> semua nak pergi ke syurga. Semuanya kita hendak sesuatu yang uh, kita katakan baik untuk diri kita. Uh, jadi uh, naratif yang kita ambil adalah suatu naratif yang mana kita nak kena jadi selamat dan uh, sebab itulah kita lebih suka duduk di dalam kotak kotak yang telah didefinisikan oleh uh, para ustaz kita dan sebagainya. Tak ada masalah dekat situ. Tapi kita kena kena faham bahawa jalan ke syurga tu dia, dia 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 banyak uh, dia punya cabaran dia ber, duduk dalam kotak saja dia tidak akan menjamin sebenarnya walaupun disebutkan kalau dah buat ni dah pergi Mekah dah macam-macam tu kira accounting berapa banyak pahala uh, itu adalah satu uh, pendidikan uh, untuk kanak-kanak eh? Itu pendidikan awal yang untuk kita mula jadi uh, jalannya adalah untuk kita bertanya dan juga kita me Uh, mendapatkan ilmu tu daripada pelbagai sumber sebab di akhirat nanti kita seorang aja yang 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 akan ditanya dan kita tak boleh refer kata oh, ustaz Kazim Ilyas cakap macam ni azhar idro cakap macam ni tak boleh semuanya kita bila kita buat sesuatu di dalam dunia ni kita lah yang bertanggungjawab jadi pastikan sama ada kalau kita membantu orang Islam saja tak boleh ke kita nak membantu orang yang bukan Islam sama-sama jadi, apakah apakah Islam tu selalu sempit sampai kita nak pergi keke, Kedai mana kita nak beli rumah siapa yang kita tak boleh pergi dan sebagainya itu, itu adalah sesuatu yang yang mungkin dipelajari daripada daripada satu golongan. Tetapi kalau kita membaca, saya punya ini adalah membaca sunnah ataupun hadis, -hadis Rasulullah supaya kita dapat membayangkan dengan sesendiri apa nama, bagaimana kehidupan dan nilai Rasulullah itu sendiri sebab ustaz tu dia pilih apa hadis yang nak disampaikan sebab hadis tu banyak jadi kita tak boleh ikut jalan shortcut di dalam di dalam menelaah ilmu dan juga membina keimanan there is no shortcut jadi kita kena ada usaha Kemana tingginya keimanan kita itu bergantung kepada banyak mana usaha kita dan banyak mana cabaran yang kita berikan kepada kita bukan hanya untuk duduk dalam kotak untuk menjadi selamat cosmopolitan Islam adalah satu konsep untuk mengingatkan kita bahawa ilmu dan keimanan itu berhubung kait dan kalau kita tak tak berkembang tak luas kita punya pandangan maka kita akan tersempit dan dan dia kotak tu menjadi kubur kepada kita dan bukannya menjadi satu untuk kita uh, uh, meningkat dengan lebih tinggi lagi. Um ada Sabdi uh, tulis di sini Prof Tajuddin ada strong opinion mengenai Oh kejap. Um kejap ya. Eh uh, I I cannot ini Sabdi tulis pasal Jordan Peterson tadi. Um okey uh, tadi uh, Prof Tajuddin kata bila wacana kadang tak ada tak ada conclusion yeah. uh, But, but, but do you believe um, uh, in something? What, what do you stand for? upon what do you hope the future for Malaysia? Um, do you discuss these things in your classes? Yeah. Kalau, ka, ka, yeah? yes, uh, uh, yes, I, I think, uh, I always, always say, saya dalam lah, saya kata, the university is the test of first nation. Okay? The university is the test atau ujian of the first nation. Maknanya, negara bangsa tu bergantung kepada uh, uh, bagaimana mahasiswa yang kita hasilkan. Kalau mahasiswa tu dia seorang Melayu dan dia keluar sebagai seorang Melayu itulah kegagalan dimestikan. Eh kalau masyarakat apa ni mahasiswa tu seorang kaum Cina dan keluar sebagai kaum Cina satu soalan yang saya tanya what have you learned in 4 years something from another culture. Dan orang yang dapat 4.0 pun tak tak boleh jawab sebab dia tak pernah uh, uh, membaca. Sama juga apabila ditanya kepada uh, pesyarah yang nak jadi Profesor media, what book have you read? Ha? Huh? Buku apa yang kamu baca yang luar daripada disiplin kamu yang memberi satu pedoman baru untuk kamu pun tak baca juga. Uh, jadi, the tragedy macam Pak Minister pula kata of university education adalah specialization. Kononnya kalau kita specialize maka kita akan jadi lebih hebat. Sebenarnya kita menjadi lebih Bodoh. Sebab kita tak tahu nak berfikir secara holistik, filosofikal, dengan cara wisdom dan sebagainya. Engineer, ini saja. Business, ini saja. Jadi tidak tidak ada isu tentang heritage, tentang apa nama discourse of what is truth beauty dan sebagainya semua tu semua tu tak ada sebab kita is an industry based education dan kita tak keluar-keluar ataupun -keluar daripada uh, itu yang ada accreditation lembaga arkitek lembaga engineer dia tak ada lembaga manusia tak, tak ada okey lembaga yang test sama dia tu ni manusia bagus ke tak bagus ni tak ada ni arkitek bagus ke tak arkitek tak bagus yang tu ada ha huh? jadi uh, we need to evolve because uh, uh, the internet and knowledge and technology is here for us but the missing link here is about Hubungan antara kita. Jadi kalau kita mempunyai satu naratif orang semua adalah musuh kepada uh, agama kita dengan menggunakan teknologi internet kita boleh merosakkan huh, keseluruhan dunia. So the the focus of knowledge in the future, uh, uh, education in the future is how to create a human being that have coexistence with each other and coexistence with the environment. That's all the sustainability idea that must encompass into a spiritual construct bukan saja as a kind of a social or economic construct but a spiritual construct a construct that says that this is how we should live because this is the thing that will create harmony and uh, apa nama peace within ourselves uh, within others into ourselves so jadi our our peace depends on others okay bukan depends on on, on kita dengan kelompok kita it right? depends on others and uh, and, and this uh, aspect Uh, need to be emphasized in universities first before it trickle down to others. So okay, that's very interesting. Uh, itulah dia pandangan seorang profesor. Uh, kita mungkin boleh bersetuju kesemuanya ataupun kita bersetuju sebahagian daripada dia. Itulah wacana pada malam ini uh, mengangkat uh, ilmu itu uh, sebagai satu wacana yang penting dalam uh, pilihan raya ini dan seterusnya lah uh, untuk pasca pilihan raya juga dan dan ini perlu difikirkan uh, oleh uh, ahli politik, uh, rakyat, mahasiswa dan sebagainya. Agak menarik uh, ada sampai bagi komen ya kata macam uh, pandangan uh, profesor Tajuddin itu ada um, ada keselarian dengan uh, uh, Jordan Peterson ya uh, saya juga kadang mengikuti Jordan Peterson ini uh, dan merasakan bahawa peranan universiti itu sangat penting ya lah orang yang dan dan kita ada dalam tu kita tahu itu puncanya banyak masalah ya dari segi pemikiran tapi saya agak tidak bersetuju kalau kalau saya pergi masuk universiti saya orang Melayu saya keluar Uh, sebagai orang Melayu itu ada, sebagai satu kegagalan. Saya, saya rasa uh, kita boleh mempunyai identity at various levels. I can feel, I can claim myself as as a Malay dengan segala kemelayuannya. Tetapi saya juga seorang uh, seorang Muslim dengan dengan nilai-nilai Islamnya. Dan I can be a Malaysian, I can be a universal citizen. So there are, there are various um, uh, levels that you can subscribe to and it not be um, contradictory ya yeah. uh, tak dan dan anda juga pada malam ini boleh uh, saja bersetuju dan tidak bersetuju tetapi ada satu point untuk uh, kalau boleh saya rumuskan kerana kita hampir dua jam saya mengucapkan uh, berbanyak-banyak terima kasih kepada semua yang telah mengikuti daripada awal hingga akhir uh, saya ingin uh, merumuskan bahawa uh, kita pada malam ini uh, boleh mengambil konsensus tentang kepentingan ilmu itu sendiri uh, dan uh, sebagaimana dinyatakan oleh Prof Tajudin itu itu adalah tanggungjawab kita bukan sahaja terletak kepada ahli politik ya tetapi pentinglah ahli politik itu mempunyai ilmunya dan saya rasa dalam banyak-banyak saya mendengar ceramah politik ataupun uh, saya lihat uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim lah orang yang selalu mengaitkan ya dengan dengan uh, refer kepada tokoh-tokoh ilmuan, pemikir-pemikir ya, uh, Ahmad Syahsenya, Malik bin Nabi, uh, Ibnu Khaldun yang kita jarang melihat ini ya daripada pemimpin-pemimpin politik yang lain. Baru-baru ini pun uh, saya menghadiri satu peluncuran buku uh, The Rising uh, Emerging Epistemologies dan saya fikir uh, apalah bakal mungkin orang mengasihkan bahawa apa, bakal calon PM ada di situ you know you see working with me tahu orang pergi kempen ya. tapi ini ini saya rasa membuktikan bahawa uh, kaitannya yang dekat dengan dengan ilmu itu sendiri dan uh, pencerahan uh, dan ilmu itu membawa kepada pemberdayaan seseorang itu kerana boleh membuat pilihan dengan uh, pemikiran yang kritis dan tidak diperbodohkan oleh orang-orang tertentu yang ingin membodohkan kita supaya mereka berterusan berkuasa ataupun berterusan dalam perusahaannya perniagaannya dan sebagainya. Um dan uh, daripada Saudara Faisal tadi uh, bahawa kosmopolitan uh, Islam itu uh, memberi nilai tambah kepada kepimpinan Melayu supaya kepimpinan Melayu itu kalau orang Melayu ini sebagian padanya diberi kuasa untuk memerintah dia boleh memerintah dengan nilai nilai-nilai uh, baik nilai-nilai Islam yang mempunyai sifat kesejagatan. Untuk itu saya mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua dan juga kepada semua uh, uh, ahli panel yang telah memberikan pandangan-pandangan uh, yang cukup bernas dan saya berharap Ianya bermanfaat kepada anda semua. Uh, jadi uh, saya kembalikan kepada saudara Khairul Alifin kalau nak buat apa-apa pengumuman. Saya saya mohon maaf atas segala kesilapan dan kalau tidak dapat menjawab semua soalan uh, ataupun me me bertanya memberikan soalan kepada kepada ahli panel tapi bolehlah berterusan engage dengan Prof Tajudin. I'm sure dia ada Facebooknya dan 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 Izah uh, dan juga Saudara Faisal. Uh, Okey sekian wabillahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh terima kasih kepada Prof. Dr. Sadia atas moderatorkan program ini. Saya juga terima kasih kepada Dr. Tajuddin yang banyak memberikan inspirasi dan kata-kata semangat membuka minda kita lah dalam beberapa isu walaupun sedikit panas poin-poin yang dikemukakan. Saya fikir itu baik untuk kita membuka ruang demokrasi yang lebih luas dan saya sebagai pribadi agak apa, apa, tertarik dengan tulisan Prof dan beberapa siri, terutamanya apabila mengungkapkan tentang eh uh, fikrah ayush Kispul ekosistem yang kami tekuni di IDE uh, khususnya yang hasil tulisan arwah uh, Datuk Dr Sidik Fadil, rusi di di uh, IDE insyaallah kalau ada peluang kita akan jemput lagi dalam perbincangan teratang untuk maklumat semua insyaallah pada setiap hari Isnin memang kita akan teruskan uh, forum dan wacana kita Uh, dan uh, mungkin minggu depan kita akan update sedikit dengan beberapa siri dapat uh, apa ni uh, beberapa siri survey yang telah kita jalankan jadi kita boleh dapat sedikit uh, input uh, perkembangan uh, apa menarik uh, berkaitan dengan PRU ini untuk mendedahkan kepada masyarakat uh, dengan lebih baik lagi. Terima kasih kepada semua yang dapat kami um, kita boleh update uh, lihat update dalam website dan juga Facebook kita insyaallah. Terima kasih kita sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.